InsyaAllah so, kita boleh start dah ni. Saya akan show my slide on air conditioning. So, saya minta confirmation. Um, ada tak keluar slide? Tak so seorang confirm kan? Ada. Ada. Okay, good. Thank you. Thank you. Thank So, sekarang akan buat full screen. So, minggu ni kita akan belajar separuh. Minggu depan separuh. And then, uh, the last two week kita akan fokus kepada the final chapter lah, which is on combustion. okay. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi. So for today we are going to uh explore a new topic on air conditioning process which is part of a thermodynamic cycle. Okay so dalam air conditioning process ni we have first to identify lah the difference between aircon dengan refrigeration process. Okay yang kita dah belajar chapter 5 is on refrigeration. So this one is on air conditioning apa beza dia. Okay untuk refrigeration okay, function refrigeration ianya semata-mata untuk cooling penyejukan. Kalau okay, sebut refrigeration ataupun chiller. Okey kalau di luar tu okay, di luar dipanggil chiller tak dipanggil refrigeration. Okay, dipanggil chiller system. Okay, maka kena faham function chiller semata-mata untuk cooling effect. Mendapatkan kesan penyujukan. Whereas as untuk air conditioning processes atau air conditioning system, ianya sebenarnya terdiri daripada beberapa proses. Based on this definition yang kamu tengok on the slide, an air conditioning system consists of a series of processes to simultaneously control uh, Doktor Ya. Yeah. Uh, tak nampak slide. Lah, uh, uh, nampak Teams ya. Yeah. Okey, saya set balik eh. Tadi ada apa tu dia hilang. Ya. Yeah. Okey, saya so, okay, okay, good good good. Ya. Eh. Terus okay, saya share balik. Okay, so now macam mana? Clear. Nampak dah. Okey, saya buat uh, full screen. Okey, full screen pun nampak. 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 Uh Okey, alhamdulillah. Selesai masalah. Ha, kalau bermasalah tu berterusan kita cancel kelaslah. Ha. <coughs> Alright, so air conditioning eh. Apa beza dengan refrigeration? Refrigeration untuk cooling saja. Whereas untuk aircon based on this definition, it is a series of processes. So bukannya ada satu proses saja dalam air conditioning. So it is a series of processes to simultaneously control. So the, kenapa kita ada beberapa series of process? Because this system wants to control the temperature humidity, distribution and cleanliness. Ada empat faktor. Ya, ada empat faktor yang ekosistem nak kontrol. Tapi temperature, humidity, distribution and cleanliness ni untuk untuk apa? Okay, untuk the comfort requirements of the occupant. Ha, jadi air conditioning ni basically adalah satu pros, uh, satu sistem yang memberikan kita option. Okay. A series of option beberapa proses supaya kita boleh modify control and modify the, uh, the existing air condition air condition ya, udara okay. so working fluid dalam sistem air conditioning of course air lah ha, bukannya coolant bukannya fluid lain air apa yang kita akan uh, control dari segi temperature humidity distribution and cleanliness adalah air ha, so nanti kita kena belajarlah tentang sifat-sifat udara so why kita why do we need to control the air conditioning uh, apa parameters the air, air parameters uh, so that mainly to meet the comfort requirements okay, to meet the comfort requirements of the occupant ah uh, itu main okey itu main criteria kenapa kita nak uh, kita kita apply air conditioning dalam satu-satu proses okey kita apply air conditioning system okey so fluid fluid bekerja kita adalah air okey air, air. Jadi apa yang kita nak ubah? Temperature, humidity, distribution and cleanliness. Of course, semua ni memberikan faktor yang besar kepada comfort requirement. Ha, contohnya suhu, temperature. What is your comfortable temperature? Setakat ha, sepatutnya kamu dah hidup lama, kamu dah tahu. Okay, dah 20 tahun lebih hidup, kamu dah tahu suhu yang mana you are very comfortable, kamu boleh buat kerja tip top optimum. Bagi satu kerja nak buat dua kerja because of you are very comfortable. You should know your comfort temperature Begitu juga dengan your comfort humidity level okay, Humidity ni apa? Humidity basically adalah moisture content in air Kelembapan lah dalam bahasa Melayu Kelembapan udara So kita tahu Malaysia adalah satu negara yang mempunyai climate Panas dan lembab okay, Lembab tu refer kepada content of moisture Yang mana udara kita banyak moisture Lembab Kalau negara Europe Negara Afrika dia uh, Udara dia adalah kering Okay, kering, panas kering, sejuk kering. So, uh, akan berbeza humidity level. Okay, what about distribution and cleanliness? Ha? Ini satu proses yang penting, dua proses yang penting dalam air conditioning juga. Distribution, cara udara itu diagihkan. Okay, this issue is very important especially untuk large buildings. In large building. Tak mahu aircon tu pergi kepada level yang ada bilik-bilik uh, bilik -bilik bosnya. Bilik-bilik uh, yang bawah ni yang technician ke apa tak ada. Tak ada udara, ataupun tak ada udara yang sejuk, yang comfortable. So distribution factor penting. Cleanliness factor, of course, it is a very very important aspect. Lagi lagi kita pada zaman yang mana kuman banyak dalam udara ni. So you should be very very uh, aware lah, ataupun very apa, uh, very particular lah, very particular dengan aspek kebersihan udara. So of course all of these are part of air conditioning. Tetapi yang kita akan fokus dalam topik kita adalah analisis untuk control of temperature and humidity iaitu proses-proses yang mengawal kandungan haba yang, yang melibatkan kandungan haba thermal energy within air ya yeah, thermal energy within air so kita akan refer kepada proses-proses yang akan mempengaruhi nilai temperature dan humidity saja untuk kalau kamu nak study lebih tentang how air is distributed how is uh, it is clean dia boleh bacalah daripada parafrasa referen referen lain kitab-kitab lain yang yang memberikan lebih banyak detail tentang air conditioning system design. So dalam topik kita ni we are not going to go into design of air conditioning systems. Tetapi more in uh, more it is more about understanding what is happening when uh, a process okay, is being uh, conducted okay, that, untuk meng, untuk mengawal suhu dan humidity Of air ha, so what is happening ha, itu sebenarnya yang fokus kepada this topic bukan untuk to totally design an air conditioning system tapi kalau kamu minat tentang air conditioning system how to design aircon how to design aircon system for buildings ha, so kamu boleh uh, ambil nanti elective subject in part 7 part 8 HVAC yeah, heating ventilation air conditioning systems HVAC system it is very very good untuk kamu improve your knowledge dan insyaallah boleh boleh jadi satu leverage lah untuk job market nanti. Okay so dalam dalam kita punya chapter flow akan terbagi kepada dua bahagian eh. Yang pertama sekali we are first going to learn about air properties. Oleh sebab we are going to control air ataupun kita akan um, uh, apa buat beberapa proses, kita study beberapa proses menggunakan air sebagai working fluid maka kita kena kenal dulu sifat udara. Okay, first of all, kita nak tengok physical parameters dia, apa masuk humidity, apa masuk enthalpy dan temperature. Because untuk air ni very unique. Okay, it is very unique. Dan ini sangat penting lah basically sebab air ni adalah satu fluid yang paling penting untuk diri kita. Okay, our BFF, best fluid friend ialah udara. Nah, sekarang ni pun we are using air. Bukan setakat using, kita taking in air into our body. Ha, jadi kita dah guna air berpuluh-puluh tahun untuk kesinambungan hidup kita. Tetapi persoalannya, do we really know air? Kenal ke udara? Saya, saya yakin jawapannya dah. Okay, you do not even know dia punya basics uh, air properties. So from this topic, hopefully all of us can learn about air properties dan appreciate, appreciate lah. Okay, appreciate air better lah than before. But dia adalah uh, punca kehidupan kita. Eh. Lah. And then uh, the second part dalam our topic ialah tentang the air conditioning processes itself. Okay, kita akan cover lima proses. Sensible cooling, sensible heating, humidification and dehumidification and last sekali adiabatic mixing. Okay, so ini lima proses yang kita akan cover. So there are two parts within our topic. Alright. So first of all kita akan tengok tentang air properties. InsyaAllah untuk minggu ni saya akan cover sampai uh, air properties saya akan cover habis plus one topic on the process iaitu cooling and heating. Okay so kita start ini dengan understanding about the physical conditions of air. Okay physical. Okay, secara fizikal udara ni kita boleh bagikan kepada dua bahagian iaitu dry air dengan vapor. Okay dry air dengan vapor. Ini ini adalah fizikal udara. Macam badai, macam kita manusia kalau sebut manusia, kita boleh bahagikan kepada beberapa komponen fizikal iaitu badan, kepala, tangan, kaki. Right. So, secara fizikal itu kita. Secara fizikal, udara adalah dry air and vapor. So, bahagian dry air is very very large compared to bahagian vapor. So, alright. So, bahagian vapor ni sebenarnya bukanlah kata duduk kata tepi. Ha, ni sah sah gambaran sahaja. Tapi bahagian vapor ni, vapor ni sebenarnya duduk di celah-celah. Okay, vapor ni apa? Vapor ni water. Substance dia adalah wa water. Dalam bentuk vapor ataupun particle, very small particles. Okay, yang mana dia terpisah antara satu uh, satu sama lain. Maka dia, uh, these small particles of water ni, dia boleh duduk di tengah-tengah ataupun di celah-celah dry air molecule. Dalam dry air molecule ada apa? Dalam bahagian, dalam bahagian dry air ada, ada, ada molekul apa sebenarnya? Dalam bahagian dry air ada molekul gases gases dalam udara iaitu oksigen, nitrogen, CO2 dan sebagainya. Maka vapor ni boleh duduk di celah-celah those molecules. so sebenarnya gambaran yang saya lukis ni letak vapor kat tepi tu sebenarnya tak betul lah just untuk memberikan gambaran apa dia bahagian fizikal dry air dengan vapor. So untuk subscribe kita akan tandakan dry air dengan A, vapor dengan V. Vapor ni kita boleh juga boleh panggil sebagai moisture lah. Okay, moisture. Air can be physically divided into dry air and vapor portion Dry air portion far larger Dictates the macro properties of air So kebanyakan sifat udara dipengaruhi oleh Sifat dry air Because it is far larger ha, Tetapi vapor memberikan kesan yang besar Kepada dua sifat udara Iaitu humidity dengan enthalpy okay, Humidity and enthalpy And enthalpy pula akan mempengaruhi temperature Maka basically temperature udara juga Dipengaruhi oleh vapor content right so uh, tapi uh, makro properties yang lain contohnya density uh, viscosity it is normally dictated by dry air uh, so ini beza ini okay, beza kita kena faham the vapor content can drastically change and influence the immediate air temperature right so dalam bahagian air ni dry air antara dry air dengan vapor bahagian yang lebih cepat lebih sensitif kepada perubahan adalah bahagian vapor meaning kalau sekarang ni Uh, kandungan vapor udara dalam udara uh, kandungan vapor dalam udara lebih kurang 5 gram okay, 5 gram untuk 1 kilogram dry air okay, 5 gram je vapor so mungkin dalam 5 minit it can change into 10 gram uh, jika tiba-tiba hujan kat luar okay, jika tiba-tiba hujan maka vapor content dalam udara akan cepat berubah uh, whereas dry air um, uh, sensitivity dia kurang, meaning the dry air portion ni normally kita akan assume tidak berubah. Constant. A constant portion yang akan berubah banyak adalah bahagian vapor. Dia sensitif kepada uh, environmental condition. Contohnya udara itu terdedah kepada satu takungan air yang besar. Meaning udara itu lalu kat tasik, lalu dekat sungai, laut. Maka humidity level di situ ataupun moisture content di situ tinggi. Udara uh, Moisture content dalam udara tinggi. Jadi right, kita cepat berubah, itu juga lepas waktu hujan Okay, so um, kita tengok the physical perimeter untuk kedua-dua ni dry air dengan vapor okay, Yang pertama, yang, yang physical perimeter yang kita akan constantly use lah dalam analysis air conditioning Iaitu untuk CP, iaitu specific heat at constant pressure, those are the two values untuk dry air dengan vapor, perhatikan untuk dry air adalah normal value yang kita biasa guna 1.005 kilojoule per kilogram degree C. Whereas untuk vapor, CPV is equal to 1.82. Ada ha, sebenarnya CPV, CP untuk vapor ni follow CP untuk water. Substance, water. Eh? Ataupun steam sebenarnya. Alright. Um, ideal gas. Okay, tentang ideal gas assumption. Mana persoalan ni adalah bolehkah kita assume air ni sebagai ideal gas untuk buat analisis. Ha, untuk bahagian dry air boleh ke tak? Untuk bahagian vapor boleh ke tak? So boleh untuk dry air as long as the air temperature is between 0 to 50 degree. Ha, so normally temperature analysis untuk aircon adalah between this range. Contohnya kita nak sejukkan udara daripada 30 darjah jadi 20 darjah, right? Itu normal. Normal case dalam air conditioning analysis. Daripada 30 darjah, nak sejukkan jadi 20. Jadi it is between this 0 and 50 degree C. So tak ada masalah. Ha, normally untuk analysis air conditioning, kita boleh assume dry air as an ideal gas assumption because the processes is usually between these the two temperatures. Ha, untuk vapor pun boleh, asalkan memenuhi syarat ini. It is at low vapor pressure, PV. Tak, kita boleh calculate pressure vapor, kita boleh calculate pressure dry air. Okay, PV ini mesti lebih rendah daripada 12.3 kPa, barulah kita boleh gunakan ideal gas assumption. So ini penting. So macam ni kita nak calculate PV, pressure bahagian vapor. Okay, pressure bahagian vapor dalam udara. Ini nampak macam oh susah. Ha? Macam mana nak calculate? Secara umum, secara teori kamu kena faham. Pressure is related to the amount of mass. Banyak jisim, vapor yang ada, itu akan mempengaruhi nilai pressure. Mana kalau mass of vapor tinggi, pressure vapor pun tinggi. Jadi logiknya kalau udara, kalau lepas hujan, akan mempunyai mass vapor yang tinggi. Maka pressure vapor lepas hujan pun tinggi. Okay normal pressure vapor dalam keadaan udara kering. Eh, ataupun macam sekarang lah. Kat, kalau kat rumah saya kat Kelang ni tengah panah terik ni. Tengah panah. Alright so dalam keadaan macam ni. Top, contohnya temperature 30 degree dengan keadaan tidak ada hujan. Maka pressure vapor is normally in the range of 3 ke 4. Ha, 3 ke 5 lah sebenarnya kita 3 ke 5 kPa. Okey, pressure vapor dalam keadaan normal Malaysia ialah 3 ke 5 kPa. Tapi okay, kalau hujan dia boleh naik jadi 8, 9 mungkin penuh jadi 12, 13. Okey, kPa. Nah, itu perubahan pressure vapor dipengaruhi oleh mass of vapor. Mass of vapor dipengaruhi oleh environmental, immediate environmental ataupun surrounding conditions. Okey, kena clear konsep ni. Jadi ada hubungan antara pressure vapor dengan pressure dry air ni kita akan tengok ada satu equation, simple equation untuk fahamkan. Right. So dalam case ni kita nak tengok uh, ideal gas. Okay, ideal gas law kita tahu PV=MRT. PV okay, PV=MRT. Jadi kita boleh pecahkan uh, this ideal gas law kepada dry air portion dan juga kepada vapor vapor portion. Lupa pula nak guna mouse hari ni. Alright. So untuk bahagian dry air portion kita akan refer kepada pressure dry air okay, PA and then mass dry air R, R ni gas constant okay, gas constant pun kita guna dry air Untuk T, ha, T dengan V tak ada masalah kita akan guna common value kepada Dry air dengan vapor tak perlu guna VV VA ha, tak perlu guna TA TV tak perlu guna Sebab volume dry air basically Sangat-sangat besar dengan volume vapor so dia Volume ni kita assume satu lah Satu portion yang sama Ehm um, so, sebab vapor pun duduk di celah-celah okey di celah-celah dry air right? and temperature okey kenapa temperature dry air dengan vapor kita boleh assume sama temperature dengan uh, dry air dengan vapor kita assume satu value bukan tak ada TA dengan TV okey sebab konsep thermal equilibrium kalau kita refer balik kepada diagram fizik physical air ni okey kita sepatutnya memang ada lah dry air TA dengan TV memang ada okey temperature dry air dengan temperature vapor memang ada tetapi oleh sebab vapor dengan dry air ni duduk sekali duduk sama-sama vapor ni duduk celah-celah dry air maka kita boleh faham tentang konsep thermal equilibrium so, bila sebut udara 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 pada suhu 30 degree C maknanya temperature dry air 30 vap temperature vapor pun 30 sebab dua-dua dah berada pada keadaan thermal equilibrium so that's why dalam analysis nanti kita akan assume temperature dry air dengan temperature vapor adalah sama dan untuk volume pun konsep yang sama je. Bagian dry air dengan vapor ni walaupun dry air banyak tetapi vapor di, di celah-celah dry air maka dia memenuhi ruang yang ruang yang sama. Cuma jisim berbeza. Banyak mass, banyak partikel yang ada untuk dry air dengan vapor berbeza. Tapi dia mengisi ruang yang sama. Dry air dengan vapor. That's why volume pun sama. Jadi kena fahamlah konteks persamaan ni. So dalam kes ni macam mana kita nak tentukan RV gas constant, bila kita nak gunakan ada gas ni kita kena tahu Rv so gas constant untuk dry air adalah 0.287 kJ per kilogram kelvin ataupun unit lain adalah kilo pascal meter cube per kelvin ni silap ni um, nanti kamu berbentuk lah saya lupa nak betulkan ni unit ni kilojoules per kilogram kelvin, kelvin ni patut duk bawah uh, bukannya duk atas, kelvin duk bawah macam mana boleh tersilap type eh, kilojoules per kilogram kelvin, kelvin duk bawah ataupun unit lain untuk gas constant adalah kilo pascal meter cube per kelvin tak salah saya. Okay, nanti boleh cek lah. Ada dua unit tak ada masalah. Dua unit yang sama. So gas constant ni adalah spesifik lah untuk setiap uh, substan. Dalam kini untuk dry air 0.287. Ni yang nilai yang kita biasa guna untuk udara. Okay, kalau sebut udara secara umum, kita boleh guna nilai ni RA. Okay, kalau sebut udara secara umum, bukan dry air, bukan vapor. Udara saja nilai R ni 0.287 ni valid untuk air secara umum sebab dry air portion sangat besar maka dia mempengaruhi makro properties. Okey untuk bahagian vapor pula RV is 0.462 kJ per kg Kelvin. So these two values are valid untuk analysis ideal gas for both dry air dengan vapor. Okey balik pada pressure. balik pada pressure apa hubungan pressure? Okay, apa hubungan pressure uh, antara dua-dua ni PV dengan PA Antara PV dengan PA. Okay. So basically ini hubungannya sangat penting. Walaupun it is a very simple formula. It is a very important equation yang hubungkan PA dengan PV. So apa yang kita rasa sekarang? The total air pressure di sekitar kita. The total air pressure kita sekarang berapa? Of course. 1 atm. Ataupun dari segi uh, kilopascal. Value dalam, dalam unit kilopascal adalah 101 0.325 kilopascal. Tapi normally kita sebut satu bar je lah. Betul? Satu bar ataupun 100 kilopascal kita bulatkan. So the total air pressure yang kita rasa sekarang ni is actually combination. Pressure dry air and pressure vapor. Ha, jadi dia combine dua-dua tu akan menghasilkan satu pressure yang kita panggil pressure udara. Total air pressure. Jadi konsep ni sangat penting untuk untuk gases eh. Ha, jadi tot uh, persamaan pressure ni uh, dia punya dia punya nama dia ada nama Dalton's law dia sebenarnya Dalton's law of partial pressures okay, Dalton's law of partial pressure dia juga dia juga benar untuk gas-gas lain uh, contohnya pressure kalau kamu ada satu mixture kamu ada mixture of gases uh, misal kata kamu campur carbon dioxide dengan oksigen okey dengan nitrogen dengan gas-gas lain uh, semua tu ada setiap gas ada pressure masing-masing So persoalannya what would be the total pressure of the gas mixture? Bila campur semua gas ni dengan pressure tersendiri, what is the total pressure? So total pressure senang. Kamu nak calculate total pressure of mixture tersebut, just add the individual pressure. Ha, jadi ini panggil konsep Dalton's law of partial pressure. Untuk udara, kita campurkan pressure dry air dengan pressure vapor untuk dapatkan total air pressure. So this equation pun kita akan guna banyak kali dalam analysis air conditioning kita so tapi hubungan ni senang lah tak ada masalah pun okay um, so that's about uh, it untuk physical perimeter ini adalah physical perimeter penting yang kita akan gunalah dalam analysis air conditioning of course ada banyak physical perimeter lain contohnya density, viscosity dan sebagainya itu kita tak saya tak go through uh, sebab kita jarang gunalah dalam air conditioning analysis untuk thermodynamic uh, sistem tapi kalau kamu buat analysis untuk design kamu kena tahu density air dan sebagainya, right? Density air berapa density air? Biasa kita kita assume satu lah. Satu kilogram per meter cube. Exact value dia bukan satu, lebih kurang 0.9 something. Daripada okay, room temperature. Jadi temperature air akan mempengaruhi nilai density dia. Lagi tinggi temperature, lagi lower the density. Saya kena tahu lah exact value, lebih kurang 0.9 eh, pada room temperature ni. Um, okay air properties yang seterusnya yang kita akan tengok adalah humidity. Okay. humidity. Ha, ini satu faktor yang satu satu parameter sorry property eh property sifat. Satu property yang penting untuk udara iaitu content, uh, content of moisture. So humidity sebenarnya refer kepada content of moisture. Berapa banyak kandungan uh, vapor ataupun moisture dalam udara. Sebab dia akan mempengaruhi nilai kelembapan udara. So ada dua parameter yang kita akan guna untuk uh, analyze humidity, untuk kita refer humidity iaitu specific humidity. The first one specific humidity simbol mega. Okay, specific humidity apa maksud dia? It is a measurement on the amount of vapor in one kilogram of dry air. A measurement on the amount of vapor in one kilogram of dry air. Jadi persamaan dia uh, specific humidity sama dengan MV over MA that's it. Okay, MV over MH. Nah, okay, berapa banyak vapor MV? Okay, berapa banyak vapor MV dalam 1 kg dry air? Ha, itu saja. Okay, walaupun dua-dua adalah M, mass dengan mass, ha, tapi ada unit. Sebab vapor dengan dry air kita dah jadikan dia dua substance yang ber, berbeza. Ha, maka ada unit untuk spesifikasi adalah kilogram vapor over kilogram dry air. Ha, Ini berapa banyak vapor yang ada dalam 1 kg dry air. Ha, so biasanya unit uh, unit kilogram vapor ni tak sesuai digunakan sebab amount of vapor ni sangat kecil dalam gram je. Okay, dalam gram berapa banyak berapa gram vapor dalam 1 kg dry air will be more suitable unit. Ha, tapi ni standard unit lah kilogram vapor berapa kilogram dry air. So normal, normal range untuk untuk mass of air sorry, untuk mass of vapor dalam 1 kg dry air untuk Malaysia ni dalam, dalam keadaan yang normal 30 degree C dengan humidity yang normal untuk Malaysia adalah lebih kurang 10 ke 20 gram. Ha, tak silap saya 10 ke 20 gram vapor dalam 1 kg dry air. 10 ke 20 gram vapor dalam 1 kg dry air. Tapi dia boleh shoot up jadi 30 kalau lepas hujan. Okay, kalau lepas hujan ataupun lalu di tepi tasir, tepi sungai dan sebagainya. Clear lah. Huh? So, vapor content ni, MV ni cepat berubah. MA biasanya kita assume constant. MA. MV boleh berubah. Okay. So, itu specific humidity. Tetapi kita kalau boleh tak nak guna mass dalam analysis. Sebab apa? Sebab susah nak measure daripada segi practical. Yang senang kita nak measure adalah pressure. So, that's why kita gantikan MV dengan MA berdasarkan ideal gas law masing-masing. Ya, kita gantikan term MV dengan MA dengan ideal gas law tadi. PV MRT right. PV sama dengan MRT. So gantikan M dengan PV per RT. Untuk kedua-dua vapor dan dry air. Maka kita akan dapat this equation. PV per RV over PA per RA. Ha, so kita perhatikan nilai R ni sebenarnya ada. Gas constant. RV ada, RA ada. Ha, maka kita masukkan nilai RA 0.287. And then RV jadi 0.46. 7 tak silap. Okay. So kalau kita masukkan nilai kita akan dapat this final uh, term specific humidity sama dengan 0.622. Ya okay, 0.622 dan uh, PV over PA. Okey darab PV over PA. So equation asal adalah based on mass. Definition pun based on mass specific humidity ni. Definition ni memang ni je. amount of vapor in 1 kilogram of dry air. Definition based on mass. Ini equation asal. Tetapi kita ubah Ubah equation, bentuk equation daripada mass Kepada mass ratio Kepada pressure ratio PV per PA Because this is much more easier to measure Dalam dalam direct, uh, dalam physical condition lah. Senang nak measure PV dengan pressure uh, PA, iaitu pressure uh, Tapi PV per PA kena darat dengan 0.622 Mana datang 0.622 This uh, basically RA over RB ni terbaliklah kan RA over RB jadi okay, kalau tak percaya, kamu test ha? masukkan nilai. Ha, jadi yang equation yang bawah ni, yang kita akan guna. The pressure ratio term. The pressure ratio term untuk specific humidity yang kita akan biasa gunakan. Kita okay, tapi ingat, definition ini kekal sama. Dia bukan based on pressure ratio, tapi based on mass ratio. Alright. Unit, ha, unit pun sama lah, kekal. Maka kalau kita calculate PV per P, gunakan PV per PA pun, specific humidity, unit dia tetap kekal. Ini kilogram vapor per kilogram dry air. Ha, jadi jangan confuse lah tentang unit, tentang apa. This is just an expansion. Expansion term daripada original term. Alright. So unit dia tetap sama. Okay. So kenapa persamaan tu sebab nanti kamu akan guna. Banyak kali akan guna. Okay. The second one untuk humidity adalah relative humidity. Ha, so ini second term untuk kita kita uh, evaluate humidity level. Iaitu relative humidity. Okay, relative humidity. Okay, So apa maksud relative humidity pula? A vapor ratio between the actual vapor content and maximum possible vapor content. Oh, apa pula ni? So ikutkan persamaan ni, relative humidity sama dengan MV over MG. Pulak dah, mana datang? So sebenarnya untuk relative humidity, dia measure vapor dengan vapor. jadi so kita kita definition ni adalah vapor ratio dia vapor, dengan vapor. G ni pun sebenarnya vapor. Vapor dengan vapor. cuma vapor apa? Bagi dengan vapor apa? Yang atas ni adalah MV actual. Actual vapor content. Okay, actual vapor content. MV. Actual vapor content ni maksudnya jumlah sebenar moisture dalam udara pada masa tu lah. Jumlah sebenar. Contohnya ada 10 gram, ada 20 gram dalam 1 kilogram dry contohnya macam tu. Okay. The actual content. Tapi maximum possible vapor content ni apa pula? Ha, tu digambarkan, diwakili oleh MG, term MG. Maximum possible vapor content, MG. So ingat balik pada physical condition air, okay. vapor ni sebenarnya mengisi ruang-ruang antara molekul uh, gases dalam dry air portion. <tuh> Ini kalau kita nak gambarkan dengan mudah, uh, vapor ni dia ada satu bahagian yang tertentu yang dia boleh isi. Dalam udara, dia bukannya boleh isi kursus dia Dia ada satu ruang khas lah, kita gambarkan macam tu Dia ada satu ruang khas Volume yang khas Untuk vapor sahaja dalam udara Maka bahagian tu ada Boleh kita panggil sebagai maksimum Maksimum possible vapor content So ada bahagian satu bahagian maksimum yang boleh diisi oleh vapor Dalam udara nilai mg. Okey, dia kata panggil nilai m mg. Tetapi adakah um, ruang itu sentiasa dipenuhi oleh vapor? Ha. sebab yang isi yang yang mengisinya itu adalah actual actual mass of vapor. Ha. jadi contohnya kalau mg dalam udara pada masa, satu satu masa adalah 10 gram. Okey, 10 gram. Tetapi yang actual mass vapor yang ada dalam udara cuma 5 gram. Okey, jadi 5 per 10 sama 50%. Ah jadi relative humidity ni untuk udara pada masa tu adalah 50%. Ya 50%. Meaning ada lagi 50% ruang dalam udara untuk diisi oleh moisture yang belum dipenuhi oleh moisture. jadi ini maksud relative humidity. Dan nilai relative humidity dah yang yang biasanya kita refer untuk kita gambarkan kelembapan udara secara uh, praktikal. Okay, bila kita report keadaan udara, normally kita akan report dengan dua, dengan dua sifat, iaitu suhu dan humidity. Okay, contohnya 30 degree C and 60% relative humidity. kita tak gunakan term specific humidity untuk report. kita tak nak bagi tahu kat orang berapa banyak gram vapor, berapa banyak berapa gram vapor yang ada dalam udara. Orang kata gila, tipu lah. Mana, mana kita tahu ada 10 gram, ada 20 gram. Macam tak masuk akal, kau boleh tahu. jadi, kita lebih refer gunakan satu parameter yang mana lebih umum bentuk dia iaitu bentuk per percentage. Ha, jadi it is much more acceptable. So as engineer you kena tahu apa maksud dia relative humidity tu. Iaitu MV over MG. Ya, kita report dalam bentuk persen. Okay, 60 70 Um, relative humidity yang normal untuk Malaysia lebih kurang 60 ke 70 Eh. That's why negara kita dipanggil negara yang bersuhu lembab, apa, panas dan lembap. Udara kita lembap sebab relative humidity kita higher than 50%. Uh, higher than 50%. Itu pada keadaan normal. Uh, okay. Kalau keadaan hujan, biasanya dia go direct kepada saturated condition. 100%, tepu. Uh, bila maksudnya, apa maksud 100% relative humidity? Uh, meaning udara itu telah penuh dengan moisture. Moisture lain tak boleh masuk dah. Dah, dah tepu. Okay. Bahagian MG dah penuh. MV sama dengan MG. Sebagai so, bahagian MG dah penuh. Ya. Yeah. So itu maksud dia. Uh, kalau 100% relatif minit. So pada masa itu kita akan rasa udara sangat-sangat lembab. Uh, normal kan kita dah rasa dah. 20, 20 tahun lebih dah. Kamu dah hidup 20 tahun lebih. Kamu rasa ni tiap-tiap kali lepas hujan. Mula-mula okay. panas lepas tu tiba-tiba hujan lepas tu kita keluar pada rumah tu. Okay. Kita keluar pada rumah rasa udara lembab. Macam. Okay. Kita rasa sejuk. Udara suhu, suhu suhu udara rendah dan uh, keadaan udara tu sangat sangat lembab. Rasa nyaman, sedap. Okay. okay. So, itulah maksudnya relative humidity 100%. 100%. Okay. So, kalau relative humidity ni less than 50%, kita panggil dia dry air. Kita panggil udara tu sebagai dry dry air. Less than 50%. Udara tu kering. So, inilah normal, normally yang berlaku di negara-negara Eropah uh, dan Afrika yang mana cuaca dia quite extreme lah. Ada empat season ke apa ataupun cuaca pada yang panas ekstrim maka udara dia kering. Uh, so bila udara kering sebenarnya secara humidity kita uh, value dari humidity itu adalah less than 50%. Okay, less than 50%. In okay, dry dry air. So kita sesuai macam mana? Apa, maksud saya kalau kalau kamu lah pergi ke negara yang mana mempunyai dry air. Okay, dry air. humidity less than 50%. Apa efek daripada kita? Okay, direct effect dia adalah kita akan rasa kulit kita akan rasa uh, terik. Okay, tegang. Okay, terik dan tegang. Yang akan menyebabkan kulit kita kata-kata. Ha, itu antara side effect lah. Side effect dry air kepada kita punya kulit sebab kita dah biasa dengan udara yang mana lembab. Jadi kulit kita kat sini lembut je. Ha, itu kita punya kelebihan lah udara kita kat sini. Okay. Right? So, itu adalah antara physical, okay, physical effect humidity kepada manusia. Okay, so dalam analysis untuk air conditioning nanti, humidity ni akan play a very significant part dalam kita punya analysis. Maka kena faham cara penggunaan specific humidity dengan relative humidity dengan betul. Okay, normally kita akan guna relative humidity, humidity ni uh, pada permulaan. Nah, the first step dalam analysis, kita akan guna relative humidity analysis. So kita akan ubah persamaan relative humidity pada M di same kepada pressure. Okay. So kalau kita ubah kalau dalam bentuk pressure, relative humidity ni adalah PV over PG. Okay, PV over PG, unit masih sama, persen. So mana nak, nak, dapatkan PG, pressure G. Apa maksud pressure G? G. Nah, dalam steam table ataupun dalam dalam diagram TS diagram yang kita dah buat dalam refrigeration. Point G menuju kepada state of Saturated Vapor G Kalau F Saturated Liquid right. F Saturated Liquid G Saturated Vapor Maka PG bermaksud mem PG sama dengan Saturated Pressure okay, PG adalah Saturated Pressure pada suhu tertentu nah, Suhu apa? Suhu udara lah Contohnya udara pada suhu 30 Darjah Celsius dia ya, kalau kita nak tahu PG maka kita refer saturated water table sebab pressure yang kita nak cari bukan pressure air kita nak cari pressure water moisture kan moisture adalah water so kita refer saturated water table oleh sebab kita ada suhu kita ada, kita refer temperature table table F4 lah basically ya so based on temperature udara 30 darjah itu juga adalah temperature vapor betul ha di, jadi persamaan ni sebenarnya adalah preset at TV P-set at, at temperature vapor. Tapi temperature vapor dengan temperature udara sama. Due to concept thermal equilibrium. Eh, sama. Maka kita boleh refer direct lah temperature udara dalam kita punya analysis. Ini, ini cara kita nak dapat PG. Eh. PG sama dengan P-set saturation pressure pada temperature tertentu. Okay, saturation pressure pada temperature tertentu. Alright. So ini kita akan gunakan dalam analysis. Uh, tak apa take note dulu. Bila dah buat problem solving nanti insyaAllah kita lebih familiar lah dengan cara apa, apa, apa maksud equation ini. Okay. Alright. So untuk humidity selesai. Ya, ada dua specific dengan relative humidity. Okay. Enthalpy. Ini enthalpy ni uh, mengukur kandungan haba lah. Kandungan haba, tenaga haba dalam satu-satu substance. Satu fluid uh, yang bergerak, tenaganya kita gambarkan dengan property entalpi. So untuk entalpi, logiknya, okay, sebab ada dua bahagian, bahagian dry air dengan bahagian vapour, maka total entalpi of air sepatutnya adalah gabungan dua-dua tenaga. Okay, gabungan tenaga dua-dua bahagian. Okay, gabungan tenaga dua-dua bahagian. Entalpi dry air plus entalpi vapour. That should be the total entalpi of air. Okay, betul lah konsep tu. Cuma dari segi calculation, oleh sebab unit yang berbeza, maka kita kena neutralize unit. So HV ni kena darabkan dengan specific humidity. Okay, yeah, darab dengan specific humidity boleh dapat unit yang sama, iaitu kiloj kilojoule per kilogram dry air. Okay, kilojoule per kilogram dry air. Tak ingat je lah. Sama ni dulu. Total enthalpy of air, konsep dia adalah gabungan enthalpy dry air dengan enthalpy vapor. Itu konsep dia. So, macam mana nak calculate enthalpy of dry air saja HA. This is basically based on CPA. Okay, CPA T. Nah, itu dia punya uh, equation untuk calculate enthalpy sebenarnya untuk gases. CPA darab T. CPT lah, CPT. Alright, CPT. So, kita refer untuk HA adalah CPA darab T. CPA tadi 1.05. So, darabkan temperature. Tetapi bila kita nak gunakan equation ini dalam analysis air conditioning. Atau analysis air. Temperature tu kita letak direct dalam degree Celsius, bukan dalam Kelvin. Ha, ni take note. Okay, because uh, dia sebenarnya ada definition dan this T ni sebenarnya delta T, bukannya T, dia delta T. So dalam K ni kita refer delta T ni sebenarnya kita refer pada 0 degree. Ya yeah, Zero 0, 0 degree. Jadi kita boleh letak direct uh, temperature ni dalam degree Celsius, bukan bukan gunakan Kelvin. Eh. Okay, so

Alright. Okay, anak saya ambil barang sekejap. Okay, now uh, kita sambung. Uh, untuk enthalpy of dry air, okay, calculate based on this equation, eh, CPT. Okay, CPT. Dan temperature dalam degree C. Okay, untuk enthalpy of vapor, ada dua cara untuk evaluate. Okay, yang pertama, yang paling direct, ialah kalau kita ada temperature. Kalau kita ada temperature of air, okay, maka kita boleh dapat direct HV. Ha, kita tahu HV ni kita boleh dapat direct berdasarkan HG. Maknanya HV sama HG. HV sama HG pada temperature udara tersebut. Okay. Ha, so apa, apa nak buat? Refer table lah. Refer table A4. Ha, maka dapatkan terus pada temperature udara tersebut contohnya 30 darjah. Ha, maka dapatkan terus nilai HG. G ni adalah pada saturated vapor state. saturated vapor state. Okay, so refer that. Right? Ha, itu Ha, tu kalau kita ada temperature. Tapi kita ada satu lagi equation untuk untuk HV iaitu HV sama, lebih kurang sama dengan HG. At 0 degree C plus CPV darab T. Ha, ini satu equation yang mana actually kita akan guna banyak kali. But, dalam proses analisis uh, air conditioning process nanti, okay, dalam analisis Air conditioning proses nanti. Of course, at end product. Uh, end product satu-satu proses. Temperature-nya kemungkinan besar kita tak tahu lagi. Uh, contohnya kita sejukkan udara. Daripada 30 darjah Celsius, kita sejukkan sebanyak 100 watt. Udara disejukkan sebanyak 100 watt. Jadi, persoalannya, what is the end temperature? Apakah suhu udara pada keadaan akhir selepas mengalami cooling proses tadi? So, kita tak tahu temperature. So, macam mana nak tahu nilai HV sebab kita tak ada tunjukkan suhu urat. Ha, HA pun tak tahu, temperature tak tahu. Ha, so normally kita akan guna a different approach, different equation untuk mendapatkan nilai suhu tersebut dan terusnya mendapat nilai ent enthalpy. So this equation is used untuk dapatkan vapor enthalpy but this equation is also will be, will also be used untuk dapatkan uh, temperature udara untuk selepas mengalami satu-satu proses. Uh, ha, normally ini kita akan guna. So, equation ni HV at 0, uh, HV berkurang sama dengan HG at 0 degree plus CPVT. So, kalau kita kembangkan dia, okay, ambil nilai HG pada 0 degree C, letakkan. Sebab nilai ni dah fix lah dalam table A4. HG pada 0 degree C ni dah fix 2,500.9. CPV pun dah fix 1.82. So, equation ni jadi HV is equal to 2,500.9 plus 1.82 T. Okey, T ni pun dalam degree C. ya. Okay, temperature dalam degree C juga. So kalau kita combine kan persamaan ni dengan persamaan yang atas ni. Total enthalpy of air H sama dengan CPA ni untuk bahagian dekat air CPAT. plus um, okay, specific humidity kat luar. Okay, specific humidity darab dengan HV. HV this term. Okay, this term. Maka dia akan dapati satu persamaan untuk kita guna jika kita perlu tahu temperature sesuatu uh, selepas selesai sesuatu proses. Temperature udara selepas selesai satu-satu proses. Ha, jadi equation ni kena familiarize lah. Because you will be using it quite extensively untuk dapatkan temperature udara. Ha, kita dah kita dah boleh calculate dulu siap-siap. H tu berapa? kita boleh calculate specificity berapa tapi tak temperature tak ada so kita boleh calculate temperature from this equation Okay, so all of this equation ni sini sini apa untuk enthalpy untuk humidity dia interrelated sebab ada term-termnya ada maka challenge dia dalam dalam air proper, air conditioning analysis ialah untuk gunakan dengan cara yang betul lah untuk susun susun the flow of analysis dengan betul supaya equation-equation tu akan dapat uh, apa yang kita nak. Outcome ni adalah based on apa yang kita kita nak. So kita susun equation ni analysis uh, tersebut dengan cara yang betul. Itu sebenarnya challenge dalam air conditioning process analysis. Alright. Okey, uh, um, so far ada soalan tak tentang uh, air, air property? Kita nak pergi satu lagi air property ialah temperature. Tapi sebelum kita masuk temperature, uh, ha, saya nak tanya dulu. Ada soalan tak? Ada tak yang tak faham, tak clear tentang sifat-sifat udara, tentang equation-equation ni? First part tadi, first slide, kita tengok on physical property. Yang okay, ni humi, uh, humidity dan enthalpy. Ada tak ada. Okay, tak, ada tak soalan. Alright, thank you. Okay, so kalau macam tu kita tengok pada property seterusnya iaitu temperature. Okay, temperature. Okay. Untuk air, temperature ada tiga definition. Ha, ni pelik eh. Ha, kita tak biasa dengar benda-benda ni. Tiba-tiba satu substance ada tiga definition temperature. Ha, untuk air dia ada tiga definition. Jadi udara ni very very special. So the first one ialah uh, satu term yang kita panggil dry bulb temperature. Okay, dry bulb temperature, TDB. Okay, is the normal temperature of air. Right. Dalam hal itu, temperature diukur berdasarkan apa? Temu, Thermo termometer. Okay, termometer sebut di bawah tu ada bulb macam bulat untuk takungan mercury tersebut. Right? So bulb, itulah bulb. Okay, maka kalau kita directly guna termometer tu untuk ukur suhu udara, dedahkan termometer tu uh, bug tu buli tu kepada udara maka it is called apa yang dia measure adalah the normal temperature of of air yang okay, normal temperature of air. kita panggil dry bulb temperature okey contohnya kalau udara kita sekarang ada pada suhu 30 darjah celsius maka that 30 degree C is actually term as dry bulb temperature okey that 30 degree yang untuk udara, suhu udara persekitaran kita tu sebenarnya adalah Term yang kita panggil dry bulb temperature. Alright. The next one ialah wet bulb temperature. pula dah? Ada dry, ada wet. So much. Okay. Definition dia adalah temperature of air when it is at adiabatic saturation condition. The temperature of air. So udara. When it is at adiabatic saturation condition. Faham tak maksudnya? Faham? Oh, bertuah lah kalau faham. Oh, ini kuat apa confusing sebenarnya okey wet bulb ni tetapi nak fahamkan mudah sebenarnya so basically kita macam ni uh, wet bulb temperature ni berlaku pada keadaan okey cara umum ah kan? wet bulb temperature adalah suhu udara apabila berlakunya keadaan tepu iaitu udara berubah daripada humidity humidity yang uh, semasa kepada 100% kepada 100% relative humidity. So itu adalah suhu udara yang kita panggil wet bulb. Ha, jadi sebagai contoh macam ni. Okay, udara persekitaran kita sekarang ni normal lah untuk Malaysia 30 degree and 70% relative humidity. 30 degree C and 70% relative humidity. Ini contoh udara sekarang. Okey, udara sekarang. 30 degree itu adalah apa? Dry bulb temperature. Okey, 70% relative humidity. Okay, maka, yang kita nak tahu ialah, okay, jika tiba-tiba kawasan rumah kita eh mengalami heavy rain. Okay, mengalami heavy rain ataupun udara ni ataupun udaranya uh, lalu lah flow over large water stream contohnya sungai ke tasik maka kita akan faham air akan absorb moisture. Dan air akan absorb moisture. Maka relative humidity dia biasanya akan berubah jadi saturated jadi daripada keadaan nasa 70% relative humidity. Udara itu akan berubah jadi 100% relative humidity. Ataupun kita panggil saturated air. Okay, kita panggil saturated air. Udara yang dah penuh dengan moisture. Tak ada masuk dah moisture baru. Okay, tak ada masuk. Okay clear. Huh? So kalau udara mengalami keadaan ini. Heavy rain ataupun flow over large water stream. Maka relative humidity ini cepat berubah. Daripada 70% jadi 100%. Okay, pada masa ini. Kita sebagai engineer kita nak predict. Okay, kita nak predict. Kalau udara ni tiba-tiba relative humidity tiba berubah jadi 100%, maka apakah kesan ni kepada suhu? Apakah kesan kepada suhu? Suhu udara. Secara logiknya apa yang kita rasa biasanya? Lepas hujan, udara jadi lagi makin panas ke makin sejuk? Makin sejuk, right? Okay, makin sejuk. Siapa yang buka mic tu? Kalau tutup mic, siapa yang terbuka mic tu? Cuali kalau kau nak tanya apa-apa lah, tanya Boleh, tak ada masalah. Alright. Okay, so uh, balik eh, patah balik. So sekarang ni udara 70%, hujan, jadi dia, udara jadi 100%. So kita sekarang nak predict daripada suhu 30 darjah, apakah suhu udara? Jika udara tu tiba-tiba berubah jadi saturated air. Ha, itu maksudnya wet bulb temperature. Berapa suhu selepas udara mengalami keadaan satu ration. Okey clear? Eh? Maka kalau kita uh, kalau kita check table kita akan dapati suhu udara adalah 25.5. Meaning kalau asalnya 30 darjah Celsius, 70% humidity, tiba-tiba hujan lebat, kita expect udara akan berubah di 100% relative humidity, maka suhu udara pun kita boleh expect akan drop. Ia akan drop daripada 30 degree jadi 25. Baik, lepas hujan suhu udara ini 25.5. Ya 25.5. So ini kita panggil wet bulb temperature iaitu bila relative, relative humidity udara berubah menjadi 100% ataupun kita panggil saturation condition. Okay, saturation condition. Nah, itulah maksud sebenar wet bulb temperature. Dan ini penting eh, penting dalam practical engineering. Kita kena tahu bila berlakunya wet bulb apa bukan bila mana kita kena tahu uh, kita kena ada kemampuan as engineers kita kena ada kemampuan untuk predict temperature of air pada keadaan-keadaan tertentu ke okay, pada daripada keadaan asal yang ha. paling penting biasanya dalam engineering lah kita nak tahu how much it will drop kalau kalau dari humidity tu berubah menjadi 100%. So that's why kita panggil wet bulb temperature. Okay, the third definition untuk, the third term untuk udara, temperature udara adalah dew point temperature. Dew. Dew point. Apa? Dew bahasa Melayu apa? Dew. Bukan honey dew. Oh, apa, pula. Okay, honey dew apa? Honey dew. Honey dew buah. Ha. Dew, embun. Okay, embun eh. TDP eh. Kita punya simbol dia adalah TDP. Dew point temperature. So, dari segi definition, it is that air temperature when condensation start. Air temperature when condensation start. Apa maksud condensation? Ini kita dah belajar pada sekolah lagi. Condensation tu apa? Condensation. It is a phase change process. Daripada vapor kepada liquid. The vapor kepada liquid disebabkan oleh okay. disebabkan oleh apa? Energy loss. Maknanya haba keluar daripada satu substance yang menyebabkan apa molekul kehilangan tenaga maka molekul itu akan berada pada kedudukan yang rapat maka akan wujud bonding maka vapor phase akan berubah kepada liquid phase yang disebabkan oleh kehilangan haba normally berlaku disebabkan oleh cooling process kehilangan haba disebabkan oleh cooling process Right? so air temperature ni uh, sorry dew point temperature ni apa gunanya dalam dalam practical engineering very very important okay. ini adalah satu cara untuk engineers um, reject moisture ataupun keluarkan moisture daripada udara dan ini satu cara contohnya udara uh, pada keadaan normal okay, udara pada keadaan normal sekarang ni ada contohnya ada 30 gram vapor okay, 30 gram vapor kamu sebagai engineer kamu dah measure dah calculate kamu dapati ada 30 gram vapor tak boleh ni kata tak boleh kita perlukan udara yang lebih kering kamu kata kamu nak udara tu ada 20 gram vapor saja tak tak tahulah kenapa itu kamu seorang yang tahu dalam dunia ni kenapa kamu nak 20 gram vapor saja yang asalnya 30 kamu nak jadikan 20 gram vapor saja so macam ni nak buang vapor tersebut ha itu persoalan dia yang kamu nak adalah Daripada 30 gram berapa jadi 20 gram berapa. So, macam mana nak buat? So, macam mana nak buat? Okay. So, macam mana nak buat? Satu cara yang mudah ialah pergi kedai. Beli. Testipo. Testipo tu adalah satu produk yang boleh menyerap moisture. Okay. Boleh menyerap moisture daripada udara. Sebab dia mengandungi konten silika. Okay, silika ada bentuk gel. So silika ni satu bahan yang Allah Taala memang dah design. Salah satu properti dia adalah moisture absorption. Okay, moisture absorption. Moisture yang tak nampak dalam udara ni dia boleh absorb. Okay, dia boleh absorb. Itu ha, satu kelebihan silika. Ha, tapi mana kamu boleh guna lah silika gel untuk absorb moisture dalam udara. Maksudnya, nak, nak buang MV. Okay, nak buang MV dalam udara, nak kurangkan MV. Tapi um, itu basically direct approach lah. Yang kita nak tahu sebagai engineer ialah macam mana nak keluarkan moisture ni dengan cara scientific process. Scientific process melibatkan cooling process. Melibatkan cooling process. Alright. So kita boleh sejukkan udara sampai udara tu sendiri reject heat. Sorry, reject moisture. Itu nah, ha, logik. Ha, nah, caranya adalah kita sejukkan udara sehingga udara tersebut mengalami proses condensation. ini cara saintifik proses yang natural. Sejukkan udara sehingga udara tersebut mengalami condensation. Sebab bila berlakunya condensation, maksudnya berlaku apa? Vapor dalam udara berubah jadi liquid. Tetapi udara tak boleh simpan liquid. Molekul liquid besar berbandingkan molekul vapor tak boleh duduk celah-celah gas molekul dah tak boleh so udara akan automatic reject kau dah besar kau pergi keluar berumah ni ha tu je senang cerita alright so vapor berubah menjadi liquid melalui proses condensation nah, maka secara engineering itulah yang kita akan buat bila kita nak re kita nak remove moisture daripada udara iaitu kita akan sejukkan udara sehingga ke satu suhu yang mana berlakunya condensation. So that that is why kita kena tahu tentang dew point temperature of air. Supaya kita boleh sejukkan udara lagi rendah daripada dew point temperature. Sebab dew point temperature adalah suhu udara untuk condensation bermu, bermula. Ha, Nak start. Nak start. Ha, bukannya dah keluar, dah berlaku condensation. Tapi untuk berlakunya condensation, kita kena sejukkan lagi lower daripada this dew point temperature alright, so macam ni kita nak tahu uh, dew point temperature uh, kita boleh check table, dew point temperature is basically the same as saturation temperature ok, dew point temperature adalah saturation temperature pada pressure vapor tersebut pressure vapor lagi, PV so, kita boleh tahu lagi macam nak calculate PV alright, tak apa, kita akan tengok dengan eh, contoh senang je, so just refer table lah, kita tak ada masalah eh Okey, kalau kita check contohnya sekarang ni 30 darjah dengan relative humidity 70%. Okey, relative humidity ah udara persekitaran kita sekarang. Kalau kita check table, the PV uh, kalau kita calculate, PV dia will be 3 kilopascal, Ini calculate dulu. The okay, PV dapat daripada biasanya dapat daripada lah, Okey, tapi merujuk juga nilai suhu. Okay, kita akan biasa dapat calculate dapat calculate PV daripada hubungan relative humidity dan juga dengan menggunakan suhu ni. Maka uh, kalau kamu buat, insyaAllah dapat jawapan PV sama 3 kilo Pascal. Eh, 3 kilo So, kalau PV 3 kilo okay, pressure udara keseluruhan berapa? 100 kilo kan? 100 1 ATM. 1 ATM lebih kurang 100 kilo Maka pressure dry air would be selebihnya. 100 tolak 3. Okay, 97. Nah, itu senang hubungan Dalton's Law tadi. Okay, Dalton's Law untuk pressure pressure, total pressure sama dengan PV tambah PA. Ha, so, kita boleh tahu dry air pressure ialah 97. Okay, so kita refer pada PV 3 kilopascal ni, kita refer pressure table. Saturated water pressure table, maka kena dapat pada pressure 3 kilopascal temperature, saturation, T set adalah uh, 24.08. Uh, dan itulah dia suhu dew point. Okay, dew point temperature adalah 24.08 degree Celsius. Maksudnya apa? Maksudnya sekarang udara suhu 30 darjah dan relative humidity 70%. So kalau kita nak keluarkan moisture daripada udara ni, ya, okay, daripada udara yang bersuhu dan relative humidity ni, maka kita kena sejukkan udara sehingga 24 darjah Celsius. Okay, lower than 24.08. Kalau 24, 23 maknanya akan berlakulah condensed session. Moisture akan keluar daripada udara darah. Okay. Kalau kita sejukkan sampai 24.5. Kalau kita sejukkan udara daripada 30 degree sampai 24.5 degree. Adakah berlaku condensation? Tak. Ha, tidak berlaku condensation. Ha, itu beza dia. Eh? 24.5 tak berlaku. 25 pun tak berlaku. 26 lagi tak berlaku. Right. Ha, so kita kena sejukkan lagi rendah daripada suhu ni. So, kalau kita sejukkan udara daripada 30 sampai 23, maka confirm berlakunya condensation. Okay, confirm berlakunya condensation. Jadi, uh, ini penting ya, sebagai engineer sebab kamu nak kena predict. Atau kamu kena set uh, temperature yang sesuai untuk kamu punya cooling process. Kalau kamu sejukkan dengan terlalu tinggi ataupun apa sejukkan udara itu sampai terlalu rendah, maka kamu kena expect berlakunya condensation iaitu moisture akan berubah jadi vapor jadi, sorry jadi daripada vapor jadi li, liquid liquid maka kamu expect aircon sistem kamu kena akan ada air okay, akan ada air yang akan menitis keluar ha, kita dah biasa tengok benda ni okay, air yang menitis keluar daripada aircon banyak air dan aircon dah kena jatuh kepala lah kita lah sepanjang hidup Bila pada bangunan-bangunan kan lah, kita lalu bawah bangunan kedai ke apa yang ada aircon kat atas letak aircon kat atas tapi air menitik ha, air, aircon menitik tak ada masalah air tu suci boleh buat minum Tak ada masalah Because it is air Pure air Pure air Sorry pure water Daripada udara air Pure water daripada udara Kumpul banyak minum Tak ada masalah boleh Dia akan jadi bahaya Kalau piping dia Tubing dia kagak ha, Tubing aircon tu kagak ha, Itu je masalah dia Alright ha, So uh, Udara Liquid tu Boleh minum Dia tak ada masalah Alright So ini konsep lah, konsep tentang dew point temperature yang akan berkait dengan condensation process. Dan condensation process ini pula berkait dengan proses untuk remove moisture ataupun kita panggil proses dehumidification. Kita akan tengok proses itu nanti, macam nak buat analisis. Tapi itulah konsep proses dehumidification iaitu condensation. So condensation sangat-sangat bergantung kepada dew point temperature ini. Okay, kena clear konsep ni. Eh. Yeah. So, kita sekarang ada tiga term temperature, dry bulb, wet bulb dengan dew point. Very, very important temperature definitions untuk udara. Alright, so. Okay. so next part, okay, sebelum kita break. Next part lah untuk cara penggunaan psychrometric chart. Okay, So chart ni ada dalam table of property yang uh, last week dah dah diberilah. Okay, table of property. Yaitu apa kamu chart pada page berapa saya pun tak ingat. Kamu cari, okay, kamu boleh tengok tu uh, chart kamu mungkin lebih terang. So saya nak tunjuk kat sini macam mana kita nak gunakan psychrometric chart untuk menentukan air properties. Okay, first of all apa maksud psychrometric chart? Psychrometric chart refer pada air property lah. Meaning dalam chart ni kita boleh dapatkan air property dengan mudah. Okay, cat ni dibina oleh engineers okay, untuk memudahkan penentuan air property. Sebab air ni very common fluid yang kita guna dalam engineering process. Okay, kalau boiler ke, sistem kompresor ke, sistem apa, banyak sangat menggunakan udara. Bukan setakat aircon guna udara. Right? Badan manusia pun guna udara untuk untuk survive, untuk untuk function basically. So udara ni adalah satu fluid yang paling berguna. So that's why engineer dah provide, dah, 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 dah develop uh, simplified way untuk tentukan air properties. Tak payah calculate banyak-banyak. Kita guna chart ni senang. So mana datang chart ni? Chart ni datang daripada equation-equation yang kita tengok tadi. Dia dah gabung equation tersebut, plotkan dalam bentuk chart. So apa bentuk property yang kita boleh dapat? Ada tujuh. Okay. Tapi sebelum tu kita tengok dulu. Apa maksud chart ni? Uh, macam nak gunakan chart ni dengan betul? So psychrometric chart Merujuk kepada air property Okay, ni chart number one. Eh. Chart number one yang dikeluarkan oleh ASHRAE, ASHRAE ni siapa ni? Bukan Ashraf. Ini okay, bukan Ashraf. Eh. Ash Ashray. ASHRAE ni American Society Heating Refrigeration and Air Conditioning Engineers. Okay, satu body profesional lah yang yang apa cover uh, those who are working in the heating refrigeration and air conditioning uh, area. Okay. American Society Heating Refrigeration and Air Conditioning Engineers. Ha, kamu pun boleh join, tak ada masalah walaupun dia American nama American tapi dia tak limit lah ha, kalau IC kamu 14 pun kan, boleh, 02 Kedah pun boleh, tak ada masalah kamu dari kat Gurun ke kat mana boleh tak ada masalah boleh join ASHRAE. Alright. So ada banyak faedah ke, join ASRE as student pun kamu boleh join ASRE. dia ada student chapter. Hari tu di UiTM ada ASRE student chapter tapi tak disambung lah uh, Dia punya organisation society ni tak disambung, tak ada student yang berminat untuk untuk continue. Ha, so kalau kamu berminat, ha, boleh. Dia boleh balik ASRE student chapter. Kamu boleh dapat banyak maklumat daripada ASRE punya website. Ha, contohnya chat ni, kamu boleh download chat-chat yang sesuai. Untuk kamu guna dalam analisis apa aircon ke, heating ke, refrigeration. Boleh. Okay. Uh, so, circle metric chart ini. Kalau kamu tengok ni, ya, data kat atas ni. Circle metric chart ni adalah khusus untuk air pada pressure 101.325. Kita lepaskan. Iaitu atmospheric pressure. 1 atm. Okay. 1 atm. Alright. Uh, so, kalau kamu nak. Kalau kalau, kalau pressure udara kamu adalah Uh, dua ATM okay, ataupun 150 kilo jadi tak boleh guna chart number one Teman cari chart lain yang merujuk pada pressure tersebut clear kan? Yeah. Lah. ini konsep dari segi uh, charcometric chart this chart, the charts are produced based on pressures it okay, based on pressures alright so macam mana kita nak guna chart ada tujuh air property yang kita boleh dapat daripada sini and this chart will provide us with seven air properties yang pertama yang bawah ni pada pasir X It dry bulb temperature, TDB. Okay, dry bulb temperature. Then the next one, sebelah kanan adalah specific humidity. Specific humidity. So, nilai specific humidity nak baca yang mana? Yang kat luar, nilai-nilai luar ni ke? Ataupun nilai-nilai yang dalam? 2, 4, 6, 8, 10 ni ke? Ataupun 60, 70, 80 ni? Which one? Ha, yang baca yang dalam. Eh? Yang dalam. Yang bahagian dalam. Value dalam. Bukan value luar. Value luar merujuk pada property lain. Iaitu N talpi. Okey. Uh, garis lengkung dalam ni so ada banyak garis lengkung ah eh, merujuk kepada relative humidity. Yang paling luar ni 100%. Yang paling luar. Dengan relative humidity 100%. Ha ni kat sini 50. Ha ni boleh baca kat sini eh. Ni 50. Ha so ada 40, 30 dan seterusnya. Clear? Okay, eh? Relative humidity adalah garis lengkung. Okey, garis straight ni, garis merah straight ni ada banyak garis merah ni adalah untuk specific volume. Okay specific volume. Dia specific volume ni pelik sikit. Dia ada banyak line tetapi value dia dia gunakan uh, dia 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 lompat-lompat. Ha, contohnya volume line ni Dia 0.88. Sini tak ada value. Sini pula 0.9. Ha, jadi sini line yang tak ada value ni adalah 0.89 lah. 0.89. Alright. so ha, seterusnya, ini adalah line-line untuk kita merujuk specific volume udara. Okay, yang kat luar ni paksi paling luar adalah entalpi. Okey, entalpi. Kita akan baca entalpi di sini. Okey, entalpi ni merujuk kepada total eh, total entalpi bukan HA, bukan HV, tapi total entalpi. Alright, so ada 7 saya kata. Nah, ada berapa? 1 2 3 4 5 ya. Ha, apa lagi dua property udara yang kita patutnya tahu? Apa dia? Wet bulb temperature dengan dew point temperature. Yang dua lagi adalah based on temperature. Wet bulb dengan dew point temperatures. Ha, dia cara untuk dapatkan daripada chart. so dia tak dia, dia tak ada paksi direct. Okay, dia tak ada paksi direct. Tetapi kita boleh baca dia pada satu position tertentu dengan cara tertentu. Cuma ingat konsep dia sama untuk dua-dua. Untuk mendapatkan wet bulb temperature dengan dew point temperature, konsep dia yang sama, sama iaitu dia ber, dua-duanya berlaku pada keadaan saturation. Dua-duanya berlaku pada keadaan udara tepu. Ia udara tepu. Saturated air ataupun saturation condition iaitu pada keadaan 100%. 100% relative humidity. Jadi kita akan baca wet bulb dengan dew point nanti pada line 100% relative humidity. Ada cara dia. Alright. So itu yang kita nak belajar hari ni. Cara nak gunakan chart dengan betul. Ingat eh. Kamu kena mahir. Ini adalah satu skill yang wajib ada untuk mechanical engineers. Membaca psychometric chart dengan betul. Tak kira lah kamu kerja dalam industri apa pun. Bukan aircon pun tak apa. Kalau kamu tak kerja bidang aircon pun kamu wajib mahi satu metric chart because air is everywhere. Kemungkinan besar kamu akan handle air juga. Aku akan guna air juga dalam kamu punya sistem atau proses kerja kamu. So kamu boleh guna chart ni. Uh, this is a, skill yang bukan setakat useful, dia wajib. Right? Wajib. Wajib pandai. Alright, so okay, kita buat kita buat latihan sikit. Okay, kita cari sama-sama. Kita gunakan chart ni kita cari sifat-sifat udara yang tertentu. Okay. So sekarang suhu udara kita ambil 30 darjah Celsius dengan 70% relative humidity. Ini normal eh, normal, normal air temperature dengan relative humidity untuk Malaysia. Dia tak sampai biasanya tak sampai 70% relative humidity dalam 60 lebih ya. Ini eh, lebih saya up kan jadi 70%. Okey, so ini adalah temperature dan relative humidity kita udara sekarang. So apa yang perlu dibuat adalah kita plotkan this values. Plot kata chat. Dapatkan satu point satu position atas chart okey so cari 30 darjah 30 darjah mana ha, 30 darjah ni refer kepada dry bulb temperature perhatikan untuk dry bulb temperature ni range temperature adalah daripada 0 sampai 50 sahaja. okey 0 sampai 50 iaitu merujuk kepada ideal ideal gas temperature untuk air betul tak ideal gas temperature untuk air so 30 kat sini perimeter 70 mana 70 70 ni 5 6 7 okey so kita kena crosskan this line 30 darjah dengan 70%. Ha ah, kat sini. Okey. 30 darjah dengan 70%. Alright. Saya dah tanda dah. Alright. Kat situ. Itu nah, tu cara yang pertama. Itu cara dia kita dapatkan satu titik yang mewakili the two known properties. Yang mewakili these two known properties. Kati C and 70% relative humidity. The property yang kamu tahu mungkin pelbagai. Nanti dalam, dalam keadaan sebenar. Ini normal lah. Ini property normal yang kita biasa tahu. Iaitu dry bulb temperature dengan relative humidity. Okay. Tapi untuk nak gunakan cat, nak kena plot titik. So nak plot titik, mesti ada dua property. It can be a combination of any property. Yeah. Combination of any property. Tak, tak semestinya dry bulb dengan relative humidity saja. can be combination of volume, specific humidity, uh, enthalpy dengan temperature. Boleh. kita okay, tak ada masalah asalkan ada dua. Okay, so now apa yang kita nak buat? Kita go one by one. Uh, dapatkan property of uh, different properties one by one. Eh. Kita go first specific immunity. Okay, kita cari dulu specific immunity. Cara dia macam mana? Senang je. Tariklah ke kanan. Okay, tarik je daripada position kita tadi. Tarik je ke kanan sampai ke paksi specific immunity dan baca. Okay, ingatlah baca jangan value bagian dalam bukan bagian luar. Bagian dalam. So, dalam K ni lebih kurang berapa ni? 18 iOS so, ini 19. So lebih kurang lebih kurang lah eh 0. Point. Ah, sorry 18.5. Betul so, ke 18.5? Silap ni. Oh bukan kan. Ni 18. sini 19. Sini 20. Kalau sini 19, sini 18.5. Ah ni 18. 18.8 lebih kurang. silap ni. 18.8 bukan 18.5. Ha, saya kena betulkan. Oh, buat malu lah. Kan? Okey, saya akan betulkan. Ha, jadi dia kena baca dengan betul lah. Kan? 18.8 bukan 18.5. Right. Okey. Betul tak? Betul kan lebih kuranglah tu kan 18.8 bukan 18.5. Kalau 18.5 sini. Ha ni. This position. Ni ni 18 ni 19. Okey 18.5 kat sini. So dia naik sikit dia dekat dengan 19. 19 kat sini. Alright. Ha, 18.8 so, tu logik dah tu. Okey, so unit and unit dalam chart ni adalah gram. Gram vapor. Ah, ha, itu kena perhati. Ni dia tulis panjang-panjang ni. Ini sebenarnya unit gram vapor per kilogram dry air. Unit gram vapor per kilogram dry air. Jadi kita biasanya kena convert lah kepada kilogram vapor per kilogram dry air. Okay. Clear lah. Alright. So first one tadi specific humidity. Second one kita cari apa? Specific volume. Okay. Cuba tengok betul ke jawapan ni? 0.885. 0.885. Betul ke? Specific volume. So ini position kita. Dia di antara dua line antara dua line specific volume ni. This one and this one. And this one and this one. Alright. So, this this line is 0.88. This line is 0.88. Sorry, 0.89. Ini 0.89, ni 0.88. maka position ni berada di antara, di tengah-tengah lah. Lebih kurang tengah-tengah kan. Position ni. So, kita buat anggaran 0.885. Sebab dia tengah-tengah. Ha, jadi, nak baca specific volume ni dia dalam bentuk anggaran. Ha, kena buat anggaran between the two lines. Okay, between the two lines. Alright. So itu cara untuk specific volume. Okey, the next one. Okay. Enthalpy. Okay, cuba dah pakai enthalpy sekarang. Enthalpy udara. So daripada this position, okay, enthalpy dekat sini. Ha, daripada enthalpy ni ada line yang keluar ni. Ha, dengan kecerunan tertentu ni, right? So follow the, uh, the line. Kecerunan line ni maksudnya buat macam ni lah tarik daripada line daripada position kita tarik dengan kecerunan yang sama ke enthalpy axis. baca kat situ. So, nak like gini macam ni. Ha macam tu. Okey tarik balik dengan kecerunan yang sama uh, referring to the enthalpy lines. Maka dapat berapa tu? Ha uh, 78.5 betul ke ni? saya salah lagi. Buat malu dia. 78, 79, okay betul. Alright, this is 80, this is 879, this is 78. Ah, uh, so, 70, antara dua, antara tengah-tengah ni. So 78.5, unit dia kilojoule per kilogram dry air. Okay, kilojoule per kilogram dry air. Okay, the next one, kita dah ada empat, eh, sorry, lima dah. Eh, uh, dah ada lima property yang kita tahu. So, kita nak tahu lagi dua. Uh, dua yang kita tak tahu, iaitu wet bulb temperature dengan dew point temperature. Terus sekarang kita tengok dulu untuk wet bulb. Wet bulb temperature dengan dew point dua-dua kita akan baca pada line 100%. Ingat okay, eh, pada line 100% sebab dua-dua melibatkan fenomena saturation, tepu. Alright. So, untuk wet bulb ni. Wet bulb temperature. Caranya ialah kita akan baca, kita akan tarik daripada position kita ikut line dot-dot ni. Putu-putu ni. Mungkin tak berapa clear. Ha, nampak? nampak eh? kita tarik ber, mengikut kecerunan garis dot-dot ni. Ha, garis titik ni. Sampai ke 100% line. Sampai ke 100%. Dan case ni, line dot-dot ni, line, line titik ni sebenarnya kecerunannya lebih ke, kurang sama dengan kecerunan line enthalpy je. Kecerunan line Maksudnya, maksudnya kalau kita tarik mengikut dot, dotted lines ni, okay, dotted line ni, akan berhenti kat sini. Okay, pada 100% line dia akan berhenti kat sini. Jadi kita baca suhu di situ. Itulah dia wet bug temperature. Ha, wet bug temperature di sini. Okay. Cross antara dotted lines dengan 100% line. Ha, itu sebenarnya adalah wet bug temperature. So nak baca temperature kat mana? Okay, ada dua cara ni. Ni nilai suhu ni. 25, 20, 15. Ini adalah sebenarnya nilai suhu. Kalau tak clear macam nak baca, boleh baca kat bawah. Tarik sampai bawah. Sama je, setara. Ya, setara. So, ni, contohnya, ni 25. Ni menuju pada this line. 25 darjah ni menuju pada this line. Kita tarik sampai bawah. Okay, this is sama. 25 darjah sahaja. Okay, sama saja. Ha, betul juga kalau kamu tarik 20 ni. Okay, dia tally kan 20. Okay, so dalam case ni, ini 25. Sini 26. Ha, kita punya point kat sini. Ha, so, temperature lah between 25 and 26 kat tengah-tengah lah. So, 25.5 degree Celsius. That is for wet bulb temperature. Okay, that is for wet bulb temperature. Alright. Ingat, wet bulb temperature dia akan ikut uh, kecerunan garis dotted Dotted lines ni. Dotted lines. Line. Yang mana dotted line ni uh, kecerunan dia lebih kurang sama dengan kecerunan and talpi. Lebih kurang sama. So, tak ada perasaan besar lah kat situ. Okay, so last one adalah dew point. Dew point temperature. Kat mana nak cari? Okay, dew point temperature juga adalah sama. Kita baca pada 100% line. Okay, dew point pada 100% line juga. Tapi, tak payah. Uh, cara nak tarik dia senang. Cara, cara nak tarik dia senang. Tarik ke kiri je, straight. Straight ke kiri. Tarik straight ke kiri. Berhenti pada 100% line. So, kat situ lah temperature. Dew point. Tengok, betul ke? 23.8%. Pada 23.9 lebih kurang lah 48.9 Haa boleh dapat eh ha, So ini cara dia okay, Ini cara dia Ini cara dia untuk kita dapatkan properties of air Daripada psychrometric chart Ingat psychrometric chart ni boleh memberikan kita 7 air properties 7 Tak lebih tak kurang 7 Okay, clear kan? kamu, saya dah ajar kamu how to use this chart untuk dapatkan all the seven properties. Especially yang penting ni tak tahu wet bulb dengan dew point sebab tak, dia tak ada axis yang direct. kalau yang dah ada axis direct, senang je. Tak ada masalah. Okay, so hopefully you will improve your skill lah dalam menggunakan chart ni. Boleh buat uh, kamu kamu buatlah problem sendiri, case sendiri, pada temperature sekian, relativity sekian, okay, what is the F properties? Latih dalam 2-3 problem lagi Kamu set sendiri problem-problem kamu Atau perimeter-perimeter air tersendiri And then berlatih guna cat ni Jadi kamu pun familiarize dengan cat Dan familiarize dengan sifat-sifat udara Okay, ada soalan tentang penggunaan Psychrometric chart Dan juga temperature Ada soalan? Ada yang tak dapat ke? Ada kan, tiga soalan Ha? Dia, okay sahaja Okey saja. Tu seorang ada yang, tak ada lagi. Ada yang tak okey. Okay, ini okay, skill yang penting eh. Jadi kena tahu ni eh. Very important the psychometric chart ni. Tak ada. Okey, so sekarang pukul 11.30 saya nak break 5 minit baru kita sambung untuk air conditioning process. Okay, air conditioning process. Alright. Break 5 minit. Okay, thank you. Alright. Yeah, okay, Bismillah Okay, kita sambung. Dah lebih kurang setengah jam je lagi. Kurang setengah jam, ya. Eh. Um, boleh dengar, ya? Eh? Boleh, boleh. Alright, boleh. thank you. So, untuk hari ni kita sambung setengah jam lagi on one, uh, two process two process of air conditioning okay, kita dah selesai the first part in our apa con, uh, chapter content iaitu bahagian mengenal udara okay, mengenal air properties so sampai sekarang ni, sampai, sampai ke sini saya harap kamu dah have a better appreciation lah untuk udara okay, sebab kamu dah kenal udara dengan lebih detail daripada orang biasa Alhamdulillah Okey. So kita akan tengok dua proses yang yang mudah untuk air conditioning iaitu sensible heating and sensible cooling. So apa maksud sensible? Sensible ni mini merujuk kepada satu proses yang tidak melibatkan moisture content removal or addition ataupun tidak melibatkan perubahan moisture content. Nah, dia hanya melibatkan perubahan heat content, thermal energy of air. Uh, I meaning kalau heating, kita add energy, add, add heat to air. Kalau cooling, kita remove heat from air. Right. So, bila sebut sensible, tidak melibatkan perubahan moisture content. Right. So, kita tengok untuk sensible heating dulu. Okay. Air conditioning process secara umum kita boleh gambarkan. Sebagai satu steady flow. Okay, st st satu steady flow proses. Yang mana udara itu akan lalu dalam satu ducting. dia okay, akan lalu dalam satu ducting. Udara akan masuk dalam keadaan inlet. Keluar dalam keadaan outlet. Okay, satu dengan dua lah. Okay, kita termkan inlet satu, outlet dua. And then di tengah-tengahnya. Ada satu proses. In case untuk sensible heating. Kita gambarkan ada heater. Okay, gambarkan ada heater. Yang mana haba diberikan oleh heater kepada u udara sebanyak Q, QH. Ini QH ni lah haba yang diserap. Heat that is being absorbed by the, by the air. So of course kita akan assume boundary system ni sebagai adia, adiabatik. So whatever heat that is being given by the heater is fully absorbed by the by the air. Kita assume dia adia Tidak ada haba hilang ke persekitaran. Of course, in actual case, ada. Contohnya kalau heater bagi 100 watt, mungkin 10 watt. Okay, 10 watt hilang ke persekitaran, hanya 90 watt absorb by air. Ha, tapi dalam analysis yang kita akan buat, kita akan assume sistem uh, air conditioning ini adalah adiabatic. The dotted line ni, ada ada boundary of the system adalah adiabatic. Okay, so normally um, inlet condition ni beri adalah temp, dry, dry bulb temperature dengan relative humidity as well as its volume flow rate okay, as well as its volume flow rate so normally apa yang kita nak analyze adalah nak predict lah contohnya apakah temperature akhir apakah relative humidity akhir selepas melalui proses heating tersebut ataupun kita nak tahu berapa banyak haba yang telah diserap oleh udara selepas melalui satu proses hingga menyebabkan temperature dia berubah sekian banyak okay, contohnya daripada 20 degree jadi 30 degree so, Berapa banyak haba yang telah diserap ya yeah, so itu normal outcome of a analysis uh, analysis untuk sensible heating process. Ya yeah, kalau untuk sensible cooling kita boleh gambarkan dengan keadaan yang sama uh, cuma heater ni kita gantikan dengan cooling coil lah. Okay, cooling coil ni apa sebenarnya? Dah belajar dah benda ni dalam chapter refrigeration. Cooling coil ni ada dalam refrigeration system. Uh, cuba ingat vapor compression system. Vapor compression refrigeration system. Ada empat device yang asas. Apa dia? Evaporator, compressor, condenser dengan throttling valve. Ada empat device. Ha, tapi yang mana satu adalah cooling coil. Mana satu? Antara empat device tu. Cooling coil ialah evaporator. Okay, cooling coil ni adalah nama lain untuk evaporator. Kalau kamu nak pergi beli, satu heat exchanger untuk kamu jadikan apa evaporator. Okey, kamu lagi, kamu pergi kedai nak pergi beli, jangan kamu jangan minta toke, okay, kasi satu evaporator. Ah ha, jangan cakap macam tu. Sebab dia tak tahu. Yang dia familiar adalah term cooling coil ataupun radiator. Okey, cooling coil ataupun radiator. Ah ha, tu term yang digunakan pakai di di uh, di diluarlah, ah ha, secara praktikal in real, in real life gunakan term cooling coil ataupun radiator untuk bahagian evaporator. Ingat eh? So, cooling coil ni adalah evaporator. Ha, meaning, sistem cooling coil ni akan bersambung dengan sistem refrigeration yang lain. Compressor, condenser dengan valve. So, maksudnya dalam aircon system ada refrigeration system. Ha, tu kamu kena uh, differentiate kena fahamkan refrigeration ni dia boleh stand alone contohnya untuk sistem peti sejuk dia stand alone right refrigeration tapi ref refrigeration juga boleh duduk dalam sistem lain contohnya sistem aircon untuk tujuan mendapatkan cooling effect nak cooling apa dan case ni specifically untuk cooling of air Okay, clear kan lah konsep ni refrigeration can be a sub system of an aircon system. But refrigeration can also be a stand alone system. Alright, so untuk dua-dua proses ini macam mana kita nak buat analisis. Analisis untuk proses air conditioning berdasarkan kepada dua prinsip iaitu mass balance dengan energy balance. Nah, itu saja sebenarnya. Jadi untuk setiap air conditioning proses apa yang kamu kena buat adalah mass balancing dengan energy balancing. Okay, clear. Ha, itu benda-benda yang kita kena buat, wajib buat untuk setiap proses air conditioning. Okay, so first kita start dengan mass balance. Mass balance untuk proses sensible heating dengan proses sensible cooling sama sahaja. Okay, sama sahaja. Dan kita bagikan mass balance ni kepada dua bahagian. Sebab air terdiri pada dua bahagian iaitu dry air dengan vapor. Maka mass balance mula-mula kita buat untuk dry air. Okay. So untuk dry air portion saya dah sebut tadi awal-awal. Dry air portion ni sangat-sangat besar dan kita biasanya uh, assume dia constant, tidak berubah. Okay. Dry air po portion tidak berubah daripada segi uh, pemass dia. Okay. Maka kita boleh tulis untuk dua-dua ni ya, sensible heating dan sensible cooling. M dot dry air untuk inlet state, state 1, sama dengan M dot air, dry air untuk state 2. Dan kita boleh tulis sebagai M dot A sahaja. Okay. Kita boleh tulis sebagai M dot A sahaja. Untuk dry air maknanya dua-dua constant inlet dengan outlet sah, sama. Betul lah untuk heating dan cooling dua-dua sama ni. Tak ada masalah. Okay clear. Untuk dry air mass balance very simple. Untuk vapor pula. Okay untuk vapor. Oleh sebab proses ini adalah proses sensible. Heating dan cooling adalah sensible. Ini tidak melibatkan perubahan vapor. Okay tak ada vapor masuk tak ada vapor keluar. Okay, maka MV1 sama dengan MV2 okay eh, bahagian vapor tidak berubah. Okey untuk heating biasanya memang vapor tak berubah lah. Tapi untuk bahagian cooling, vapor can easily be affected. Vapor mass can be easily affected to process cooling. Tapi untuk proses sensible cooling, vapor mass tidak berubah. Sebab temperature outlet ni, eh, temperature outlet um tidak uh, temperature outlet ni uh, lebih tinggi suhu okay, temperature outlet lebih tinggi daripada dew point temperature. Ingat, eh? dew point temperature tadi apa? Temperature yang mana bermulanya condensation. Condensation tu apa? Condensation adalah removal of moisture daripada udara. Okay, removal of removal of moisture daripada udara. So kalau proses cooling ini kita tak lakukan uh, lebih uh, temperature outlet dia lebih uh, lebih eh uh, uh, tidak tidak lebih rendahlah. Okay. It is not lower than daripada dew point temperature. Ha, maka yang berlaku adalah sensible cooling. Tapi kalau kita buat proses cooling, outlet temperature lebih rendah daripada dew point temperature, maka dia bukan lagi kategori sensible cooling. Akan wujud liquid most, liquid apa water lah. Hasil daripada condensation. Clear lah konsep ni? So kalau ada ada condens condensation berlaku, kita tak boleh panggil sensible cooling. Okay. sensible cooling hanya bila temperature 2 lebih tinggi daripada dew point temperature yang kita rujuk daripada state 1. Okay. Yang kita rujuk daripada state 1. Okey, kena clear konsep tu. <coughs> Sekarang untuk uh, yang awal ni kita refer pada proses sensible cooling. Maka m.v1 sama dengan m.v2. Tak berubah dari segi moisture. Baik, daripada segi analisis air conditioning, kita kalau boleh nak simplify, maka kita akan ubah. Kita kita tak nak guna term M.V. Kita tak nak ada banyak banyak sangat term M. Dot. Oleh sebab M. Dot untuk bahagian dry air, jauh lebih besar daripada uh, bu, apa, value untuk M.V. Maka kita nak gunakan satu term mass saja, iaitu mass dry air dalam analisis. Maka kita nak ubah M.V jadi M.A. So cara dia adalah kita buat gunakan hubungan Specific Humidity okay, the Relationship is here Specific humidity is equal to MV over MA okay, Specific humidity sama kan MV over MA ha, Maka MV sama dengan Specific humidity darab MA. Ha, so kita gantikan That term. Maka M.V1 jadi M.A1 Darab specific humidity 1 M.V2 becomes M.A2 Times specific humidity 2 Mari kita gantikan M B dengan M a. Tapi di, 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 ditemani lah dengan nilai specific humidity. Okay, clear konsep ni. Maka kalau kita tengok M 1 sama dengan M 2 Right? Based on dry air punya mass balancing. Okay, so boleh cancel out. Maka sama ni akan ditinggal ni. Okay, is, untuk sensible heating dengan untuk sensible cooling, this is a very important relationship. Specific humidity 1 is equal to specific humidity 2 Untuk sensible heating and sensible cooling process Meaning there is no change in vapor content Maka akan mewujudkan keadaan constant specific humidity okay, Constant specific humidity Untuk proses apa? Sensible heating dan sensible cooling sahaja okay, No change in specific humidity So this is a very important relationship sebab kalau kamu tak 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 tahu hubungan ni maka mungkin analysis tu tak boleh solve tak jangan ke kena tahu dan kena gunakan dengan betul Alright, that is mass balancing ingat mass balancing kita buat untuk dua bahagian eh? dry air portion dengan vapor portion so, untuk energy balance pula konsep energy balance ialah uh, dalam dalam thermodynamic system kalau kita assume dia ada sistem ini ada batik, maka dia total energy input is equal to total energy output. Okay, clear lah. Ha? Ha, ini konsep kalau kita assume dia ada ada batik. Okay, so untuk bahagian input, okay, kita tengok dulu untuk bahagian heating. Ha, ini untuk, untuk heating, this is the equation. Tenaga yang masuk, okay, tenaga yang masuk ni kita define sebagai tenaga yang cross the boundary lah. Cross the boundary masuk ke dalam sistem. Okay. okay. Arrow dia masuk ke dalam. Maka tenaga yang masuk ada dua bahagian. Yang pertama tenaga asal udara. Okay. The energy the, ental, the, the, the energy of air at state one. The okay. energy of air at state one. Plus okay. untuk sistem heating tenaga haba yang dibekalkan oleh heater. Sebab haba ni juga uh, cross the boundary masuk ke dalam sistem. Okay. Maka QH adalah term input. Okay. Term input. Jadi okay, dia bukan output, dia in input. Okay. clear eh? Maka ha, ini dua term ni adalah term untuk energy input kepada sistem atau ha, kepada proses sensible heating ini. And then energy output adalah apa-apa energy yang keluar cross the boundary in the apa uh, pada arah keluar daripada sistem. iaitu tenaga yang dibawa keluar oleh udara pada keadaan outlet. Ha so Cara nak tulis tenaga udara adalah M.A darab H. Okay, M.A darab H. Nah, itu cara kita tulis tenaga, jumlah tenaga dalam udara dalam unit watt. Atau kilowatt lah. Okay, kilo, kilowatt. Kilo unit, kilowatt. Okay. So M.A1 darab H1 plus Q dot h adalah energy input. Energy out adalah M.A2 darab H2 sahaja. Okay, clear konsep ni ya. Maka kalau kita susun balik, kita uh, jadikan heating power. Okay, heating power ni sebagai kita punya analysis. Maka Q.H sama dengan M.A darab H2 minus H1. Of course. Enthalpy 2 Enthalpy at state 2 adalah lebih tinggi. Daripada enthalpy at state 1. Sebab air menerima tenaga. Semasa uh, dia travel daripada state 1 kepada state 2. Maka of course enthalpy state tu lebih tinggi dan temperature dia lebih tinggilah. Okey. So clear konsep ni. Maka ini adalah cara kita buat energy balancing. saya tunjuk ni adalah cara untuk kita buat energy balancing. Identify yang mana satu masuk tenaga yang masuk dan identify mana satu parameter tenaga keluar. Nah itu saja yang kita buat. Ini okay. kita susun baliklah equation based on apa yang kita nak cari. Nah ini normal. Kita nak cari Q.h ni normal. Berapa banyak heating, heating power ataupun ada amount of heat that has been absorbed by the air. Yeah, the amount of heat that has been absorbed by by air. Kadang-kadang kita nak cari, kita tak nak cari Q dot. Kita nak cari H2. Mungkin Q dot dah diberi. Contohnya 100 watt. Yeah, mungkin. Dalam problem yang kamu jumpa, 100 watt heating power telah diberi. Specified. Maka equation ni kita boleh guna untuk calculate H2. Bukan untuk calculate Q dot. Ha, boleh. Tak ada masalah. Alright. dari situ, bila dah dapat H2, kita boleh predict What is the temperature of state 2? Ha, menggunakan equation Enthalpy yang saya tunjuk sebelum ni. Ha, tu apa kita akan tengok macam mana penggunaan dia. Okey, ni energy balancing untuk untuk heater. Ha cuba buat sekarang energy balancing untuk cooling. Untuk sensible cooling. Ha gunakan prinsip yang sama. And identify energy in, identify energy out based on the parameters here untuk bahagian sensible cooling. Ada inlet condition ada QC, ada outlet. Aku tulis. Energy in namanya yang mana? Dalam sistem cooling, ada berapa parameter untuk energy input? Satu ke dua? Satu je kan? Iaitu energy inlet. Energy air pada keadaan inlet. Satu term saja untuk input. Okay. Untuk bahagian output, ada dua. Yang pertama, energy outlet. Energy air at outlet. Dan yang kedua, Energi yang keluar daripada air. energi yang keluar daripada air absorb by the coolant. Dalam cooling coil ni ada coolant eh. Refrigerant. Contohnya so R134A. So the coolant will absorb heat from air. Maka air akan keluar. Uh, sorry. Uh, udara, apa, haba akan keluar daripada udara. Keluar daripada boundary. Uh, itu kita punya konsep. Uh, segi energy flow. Okay, dia akan keluar daripada boundary. Maka Okay, untuk energy balance for cooling, energy input cuma M.A1H1 untuk, untuk energy pada state 1. Whereas untuk energy out output, ada dua term iaitu energy air pada keadaan exit plus Q dot C. Okay, plus Q dot C. Bukan minus, eh? plus. Eh? plus. plus. Sebab ni jumlah. Okay, plus Q dot C. Maka kalau kita nak calculate berapa banyak haba yang hilang daripada udara ataupun the cooling rate. Okay, cooling rate lah. Basically, Q dot C adalah cooling rate of air sama dengan m.a H1 minus H2 so ulang-ulang macam ni je dalam air conditioning analysis kita akan ulang-ulang this analysis mass balance energy balance mass balance energy balance untuk setiap proses yang kita uh, kaji jadi challenge dia kat mana nampak macam senang sangat ni aircon memang senang tapi daripada segi balancing yang susahnya yang lecehnya dalam analysis aircon ialah nak tentukan This properties H2, H1, M.A nah, Kalau kita contohnya nak calculate Q.H, nak calculate Q.C Maka kita kena tahu eh, M.A, H1, H2 Maka ini yang leceh nak calculate Nak tentukan this properties based on the initially given properties nah, Contohnya yang diberi pada keadaan awal cuma temperature and relative humidity dan volume flow rate nah, Dari situ kamu kena tukar Kamu kena buat analysis air properties tukarkan temperature humidity ni volume ni kepada bentuk apa dia M.A, apa dia H1, apa dia H2. Ha, itu yang leceh. Especially kalau kita guna apa? Kalau kita guna calculation method. Guna formula untuk tentukan H1, H2 dengan M.A. Tapi kalau gunakan chart, psychometric chart tadi, wah oh, senang lah. Benda ni settle Seminit settle problem air conditioning. Seminit je. Okay, buat mass balancing, energy balancing, 30 saat, sorry, 20, 10 saat je ni. 10 saat dia buat energy balancing dengan mass balancing. 40 saat, 20 saat nak cari property, 20 saat lagi untuk buat calculation sikit-sikit. So settle. 60 saat selesai problem. Boleh cari QH, QC dalam masa 60 saat je. Kalau guna psychrometric chart. Tapi kalau guna calculation untuk dapatkan enthalpy uh, M.A uh, ni, it can be around 15 to 20 minutes. Okay, 15 to 20 minit. Ya. Selesaikan H1 berapa, H2 berapa, M.A berapa. Kalau tak cekap lah. Kalau dah cekap macam saya, mungkin dalam 5 minit juga lah. Yeah, sebab nak gunakan equation tu bukannya kata direct. Kita kena refer table, steam table dan sebagainya. Right? Nak dapatkan properties. Jadi, kena uh, it will be time consuming. Leceh. So that's why kena guna, kena ada skill untuk menggunakan psychometric chart. Sebab kalau kamu dah kerja nanti, jangan buat calculation. Gunakan chart. Eh, nanti bos marah. Apa tak siap-siap lagi -siap ni satu hari tak siap-siap lagi -siap calculation account. Padahal benda sepatutnya 10 minit siap. Tapi kalau untuk academic assessment untuk exam nanti, I expect that you must show uh, the calculation method. Meaning, uh, tak boleh guna chat. Kecuali dibenarkan oleh exam question tersebut. Gunakan chat untuk solve this problem. Okay, direct guna chat senang cerita. Tapi kalau tak dinyatakan kamu kena guna for formula untuk tentukan H1, H2, M A. Clear ha? ha, lah? Ha, dalam exam akademik kita kena buat berdasarkan arahan exam tersebut. Normally guna formula. Okay, normally guna formula. Sebab macam metric chart ni, ha, teknisyen kamu berhenti guna. Budak diploma, budak diploma berhenti guna. Ha, so apa beza antara kamu dengan orang? Ha, so kamu berhenti memahami tentang fundamental science of air properties menggunakan formula untuk mendapatkan property. So at any time kamu tak ada chart pun kamu boleh dapatkan air property. Okay, kita go this one example sebelum kita tangguhkan kelas dan sambung next week. Okay. This example one is on sensible cooling. tengok proses cooling. Proses heating tak seronok kat Malaysia ni. Proses cooling yang banyak berlaku. Alright, so statement dia adalah air flow into an air conditioning system at 5 meter cube per second. So 5 meter cube per second ni apa? V dot, volume flow rate. One. And it's cool from 35 degree C and 50% relative humidity. Okay, so temperature one adalah 35, relative humidity one 50%. Nah, ini state one eh. Dia sejukkan daripada this state kepada this state. Ha, untuk state two diberi cuma satu suhu. 30 degree. Sorry, satu satu property eh. Iaitu 30 degree Celsius. Mana T2 dah tahu. Ha, ini kes senang. T2 dah diberi. Ha, bukan kita kena predict T2. Tapi T2 dah diberi. Okey. Ha, ini kes senang ni sini. Okey ni. Determine the cooling rate. Ya. Yeah. Ada soalan? Okay, tak ada. So, determine the cooling rate. Ha, itu soalannya. Dapatkan Q.C. Okay, kita dah tahu temperature 2, maka kita boleh klik Q.C direct. And the relative humidity of air at the exit. Okay, kita perhatikan untuk state 2 cuma ada temperature tapi tak ada relative humidity. Tak ada relative humidity. Maka kita kena specific, uh, dapatkan relative humidity of air at exit. Assume the air pressure is constant at 100 kilopascal. So kita assume pressure air adalah constant at 1 atmospheric pressure lah. Atau kita gunakan nilai 100 kPa. Okay, 100 kilopascal. Ini penting ni nilai ni. Kita kena guna nilai 100 kilopascal dalam analysis nanti. Baik. <coughs> <Okay>. <coughs> so, macam mana nak start analysis First of all okay, Kita uh, sketch the process properly Masukkan nilai-nilai State 1, state 2 Make sure it is correct okay, So based on the diagram uh, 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 letak, Letakkan nilai dengan betul eh. And then First step Ialah mass balancing Dan kita kena buat mass balancing Untuk dua bahagian Iaitu dry air dengan vapor So dry air untuk case ni M 1 sama dengan M 2 sama dengan M Untuk vapor, M V1 sama dengan M V2. So macam mana kita tahu M V1 sama dengan M V2? Sebab tak dinyatakan pun dekat sini. Ini adalah sensible cooling. Tak dinyatakan eh. Ha, kamu jangan suka hati je assume semua cooling process adalah sensible. Tidak ada M apa, tidak ada removal of moisture. Kena tentukan tu. Biasanya kita kena tentukan. Macam cara, cara nak tentukan? Kita okay, tengok pada state 1, 35 degree C and 50%. Okay, based on these two properties, dapatkan dew point temperature. Okay, dew point temperature ber-table iaitu sama dengan saturation temperature. Okay, saturation temperature pada pressure PV. Itu ha, kena calculate dulu PV berapa. Okay, PV pada inlet condition. So kalau kita check dalam table, temperature temperature itu adalah dew point temperature. Dew point temperature. Apa yang kita nak cari adalah what is the dew point temperature untuk state 1. Okay. So uh, tak silap saya dew point temperature dalam 27 28 untuk untuk di state okay, 27 28 degree Celsius. Cooling berlaku sehingga 30 darjah sahaja. Maka T2 lebih tinggi daripada dew point. Okay, T2 lebih tinggi daripada dew point temperature. Maka proses ini tidak melibatkan condensation. Maka proses ini adalah sensible cooling. Maka m dot v1 sama dengan m dot v2. Okay. So sepatutnya dalam analisis ni, dalam problem solving ni, kena tentukan dulu what is the dew point temperature. Okay. Dew point temperature of air pada state 35 and 50% relative humidity. Barulah kita boleh tentukan sama ada vapor ni adalah uh, apa balance. m dot v1 sama dengan m dot v2. Kita kena tentukan proses ni sensible cooling ataupun tidak. Sepatutnya itu yang kita buat dulu. Oleh sebab kita belajar topik by topik. Maka confirm lah example 1 ni refer pada sensible cooling. That's why saya tak letak. Okay, tapi kamu kena check. Saya minta kamu check. Eh, what is the dew point temperature pada state ni? Nah, guna chat pun tak apa. Okay, guna chat terus. Senang cerita. Ini guna chat. Cuba seorang sekarang. Gunakan chat. Minta tolong seorang volunteer dapat gunakan chat dapatkan dew point temperature pada state 1. Dew point temperature untuk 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 aircon system ni. Plotkan 35 degree C lawan 50% relative humidity, tarik straight ke kiri sampai 100% line. Plotkan satu titik dulu. 35 degree dengan 50%. Saya tak nak buat, kamu buat. Ha. Tarik sampai ke kiri, uh, tarik ke kiri straight sampai 100% line. Ha. Berapa? Ada yang buat tak? Terus saya bagi arahan kepada angin je ni. Tak ada orang respon pun. Tak ada orang buat pun. Siapa buat. Seorang. At least orang. Daripada 60-70 orang tu. At least buat. Dapat tak? Dapat tak value? Tak ada. Ha, sepatutnya yang kerja ni semenit je kerja. Tak sampai semenit pun. Tak ada. Tak ada siapa-siapa yang berminat untuk respon. Eh. Ha. Alright. So tak apalah. Ha, siapa kamu buat sendirilah nanti. Okay, now kita tengok untuk analisis seterusnya, kita dah confirm lah benda ni sensible cooling, proses ni proses berkuling. So, the mass balancing ni betul maka kita tukar dalam bentuk uh, m.v kepada bentuk m.a maka specificity 1 sama dengan specificity humidity 2 okay. ini very important relationship dan analysis ni iaitu specific humidity tidak berubah sebab tidak ada perubahan moisture ok so the next step energy balance the energy balance this is a cooling process maka q.c sama dengan m.a h1 minus h2 seperti mana kita buat tadi lah ok so sekarang ni saya nak just tunjukkan in brief the steps untuk dapatkan enthalpy dan juga m dot. Okay, enthalpy dan juga m dot untuk problem macam ni. The first one kita tengok untuk state one. So first one, first analysis pasti kita akan start dengan analysis menggunakan parameter relative humidity. Relative humidity one, okay, ingat ada punya term adalah relative humidity sama dengan PV over PG. Okay, PV over PG. So kita refer relative 1 sama dengan PV1 bagi PG1. Mana PG ni kita boleh dapat daripada table. PG1 sama dengan P set pada temperature 1. So refer table A4. Saya akan go through very fast tapi maklumat-maklumat macam yang dapat ni semua dah ada. So kamu kena check balik, buat balik. Maka diketahui relative 1 is 0.5. PG1 adalah 5.6291 ni dapat daripada table daripada temperature 1, temperature 35 degree C. Maka P1 ialah 2.815 kilo pascal. Okay, 2.815. Maka berapa temperature PA? Ha, sebab kita perlukan PA. Dan nak solve the next step, kita perlukan PA. Pressure dry air untuk state 1. Okay, so dapatkan dulu. Kenapa nak dapat PA? Sebab kita kena masukkan sama ni untuk calculate specific humidity. So, dalam term specific humidity ada PV dengan PA. Kita so, dapatkan PA, calculate PA. Mana PA1 sama dengan P minus PB1 iaitu total pressure of air. Berapa total pressure of air? 100. PB1 dah dapat tadi. So dapat PA1 direct should be 27.185. Nah, maka jawapan dia untuk specific humidity 1 adalah 0.0181 kilogram vapor per kilogram dry air. Ha, nah, ni jawapan based on this equation. Dapatkan PB1, dapatkan PA1 baru dapat specific humidity 1. Mana dapat PV1? PV1 dapat apa? Daripada hubungan relative humidity. Ingat, most of the air conditioning analysis will start dengan relative humidity. Start dengan hubungan ni. Ha, kamu akan dapat PV dan boleh buka yang lain. Boleh dapatkan yang lain. Dapatkan ada PV. Okay, barulah boleh dapat yang yang lain. Okay. So, kan kita dah dapat specific humidity 1. Specific humidity 1 sepatutnya sama dengan specific humidity 2. Jadi lepas ni specific humidity tak payah calculate dah. Senang cerita. Okay sekarang kita nak tengok enthalpy pula. How to obtain the enthalpy of state 1. Dalam kini it is quite easy because the temperature of state 1 is already known. Iaitu 35 degree C. Maka HA1 dengan HV1 kita boleh refer direct dan calculate direct. Okay. HA1 sama dengan CPA T1. Okay. Tambah dengan specific humidity 1. HV1, oleh sebab kita dah tahu temperature, maka kita boleh refer direct table. HV sama dengan HG pada temperature 1. Okay, so refer table direct. Ingat, temperature 1 ni kena bubuh dalam degree Celsius. Alright. So, HG pada temperature 3, 35 darjah Celsius dan 256.4. Ini refer pada 35 darjah Celsius. Eh? 256.4. So T1 darat dalam unit degree C. So akan okay, dapat jawapan H1 ialah 81.38 kilojoule. Okay, 81.38 kilojoule. Tinggi ni nilai enthalpy ni. Sebab apa yang tinggi? Sebab temperature of air at state 1 is high. Okay, 35 degree Celsius. Okay, 35 degree Celsius. Maka enthalpy tu tinggi. So the next step. Okay state 1 kita settle. Dapat dah enthalpy. Ha, belum, belum, belum. Kita nak dapatkan M dot. Okay M M dot. M dot A. Volume flow rate diberi 5 meter cube per second. Okay. So normally volume flow rate ni kita akan specify sebagai V dot untuk state 1 lah. Okay. 5 meter cube per second. Patutnya V dot tu sama dengan V dot 1 je. Tapi untuk tujuan analysis, untuk calculation M dot, kita akan refer state 1. V dot ni sebagai V dot 1. Okay. Maka untuk dapatkan M dot A, kita gunakan persamaan ideal gas law untuk dry air portion. Okey, oleh sebab kita nak cari M dot A. Dry air mass flow rate. Maka kita refer dry air properties. PA1, M dot A1, RA. Ha, jadi kita guna property dry air bukan property vapor. Okay, ada gas law untuk hubungan dry air. Yang yeah, so masukkan nilai lah. Cuma untuk ada gas law, temperature dalam Kelvin. Nampak ni? T1 lah 308. Okay, T1 sama dengan 35 degree C. So it is 308 Kelvin. So ini ini benda yang nak kena betul-betul be aware lah dalam analisis aircon yang mana untuk enthalpy guna degree C untuk ada gas law guna Kelvin. Okay clear benda ni. Maka jawapannya 5.5 kg dry air per second ialah m dot sama dengan m dot A. Sebab m dot A2 pun sama. M dot A2 sama dengan m dot A1 maka kita tulis sebagai m dot A sahaja. Alright. Itu so, dah sah untuk M.A1 menggunakan V.1 dan hubungan idea gas law untuk state 1. So now kita go pada state 2. Apa yang kita nak tahu state 2? Cuma satu je. Iaitu enthalpy H2. Kita okay, case ni kita dah dipermudahkan sebab kita dah tahu specific humidity. Specific humidity 2 is equal to specific humidity 1. Alright. So kita boleh calculate specific humidity 2. Maka kita calculate direct enthalpy of air. Ini pun mudah juga sebab temperature of air dah tahu. Temperature of air at state 2 is 30 degrees Celsius. 30 degrees Celsius. Ah, maka kita boleh gunakan hubungan enthalpy. T2 dah tahu. HV ah, ialah Hg pada T2. T2 dah tahu. So refer table direct. Right? Maka dapat 76.4. Nak tahu logik ke tak jawapan enthalpy 2 kita bandingkan enthalpy 1. Ini adalah proses cooling. Ku Okay, proses cooling. Maka entalpi 2 sepatutnya lebih rendah daripada entalpi 1 sebab haba dah diserap oleh cooling oleh coolant. Okay, haba telah diserap oleh coolant. So entalpi 2 should be lower than entalpi at state 1. Okay, so kamu check balik lah. Macam dapat data-data ni especially this value. 2555.6 boleh dapat. Alright. <coughs> Maka dengan enthalpy, the, the known enthalpies and the known mass flow rate, we can calculate the cooling rate. soalan pertama dia, the, determine the cooling rate. So Q dot C sama dengan 27.4 kilowatt. 27.4 kilowatt. So itu jawapan dia menunjukkan berapa cooling rate dalam sistem ini yang menyebabkan udara turun suhu dia sebanyak 5 degree Celsius. Dengan flow rate sekian, dan dengan asal dengan relative humidity asal state 1 adalah 50%. Jumlah yang dis, haba diserap adalah 27.4 kilo watt. Okay, clear eh? Okay, the next question, relative humidity of air at the exit. So, macam mana nak cari? Relative humidity formula ni lah. Relative humidity sama dengan PV per PG untuk state 2. Eh? Relative humidity sama dengan PV per PG. Maka kita kena tahu PV2, PG2. Baru kita tahu specific humidity 2. So, macam mana nak tahu PV2 dengan PG2? Okay. Uh, okay. So, untuk dapatkan PV, untuk dapatkan PV kita gunakan hubungan specific humidity. 0.62 specific humidity 2 sama dengan 0.62 PV2 bagi PA2. Okay. Kita nak solve apa? PV2. Specific humidity 2 dah tahu. Okay. This value. PA2 belum tahu. Ha, tapi kita tahu PA2 sebenarnya sama dengan this relationship PA2 sama dengan P total pressure tolak PV2 so kita gantikan that term okay. P total pressure P tak tahu value 100 100 kilo Pascal right is value 100 kilo Pascal maka uh, relationship ni kita jadikan dia sebagai uh, daripada 2 unknown jadi satu unknown sahaja okay. dalam keadaan asal PV2 tak tahu PA2 tak tahu tapi sekarang kita gantikan PA2 dengan this term maka tinggal satu -an unknown, iaitu PV2, maka boleh solve PV2 sama dengan 2.8, kilo pascal. So dah dapat PV2, kita boleh solve relative humidity work. Tapi kita kena tahu dulu PG, okay, PG untuk state 2. Okay, PG untuk state 2, kita refer direct pada table. Okay, PG2 sama dengan PG, Pset pada temperature 2, temperature 2 30 degree C. So refer pada 30 darjah Celsius berapakah pressure tepung. Bagi tepu dalam table A4 juga. Dia dapat 4.2469. Okay, 4.2469. PV2 2.8. Maka relatif humidity 2 adalah 67%. Lah. Okay, 67%. Okay, 67%. So, kita tengok apa yang berlaku sebenarnya. Bila cooling, bila kita lakukan proses cooling kepada air, maka suhu udara akan drop. Dapat 35 jadi 30. Tapi apa kesannya kepada relative humidity? Asalnya 50% tapi relative humidity ada exit ialah 67%. Ha, maka apa kita nampak adalah bila temperature drop relative humidity naik. Okay, bila temperature drop relative humidity naik. Tapi macam mana relative humidity boleh naik? Sedangkan there is no change in vapor. There is no change in vapor. Ha, so untuk memahami kenapa Relatif humidity air naik bila udara sejuk Maka kita kena refer pada uh, uh, Pada persamaan asal Relatif humidity iaitu MV over MG M based on mass Relatif humidity dengan MV over MG So apa yang berlaku adalah Bahagian M, MV Constant, okay, bahagian M Mass of vapor constant Tapi bahagian MG yang berubah Bila temperature berubah Okay. Kita kena bayangkan gas. Yang kita tahu tentang gas ialah bila gas dipanaskan, suhu naik, maka volume dia mengembang. Right? Bila temperature naik, volume mengembang. Maka apa yang berlaku ialah bila volume mengembang, maka bahagian mg pun mengembang. Maksimum vapor yang boleh disimpan dalam udara pun meningkat sebab volume air itu sendiri meningkat bila udara jadi pa panas maka mg naik mg naik bila temperature naik okay, mg naik bila temperature naik so bila temperature turun udara akan shrink maka mg pun akan shrink maka eh, bila temperature turun nyak ni temperature turun maka mg untuk keadaan 2 pun akan drop okay, mg akan drop sedangkan mv kekal sama mv sama mg drop MV sama MG drop. Maka apa kesan dia kepada relative humidity? Naik. Okay, sebab MG turun, atas ni constant, maka relative humidity meningkat. Ha, nah, dari segi praktikalnya kita akan rasa bila udara makin sejuk, maka udara makin lem, lembab. Betul tak? Secara relatif kita rasa. Bila udara makin sejuk, kita akan rasa secara relatif udara semakin lembab. Sedangkan tak ada berubah apa pun dari segi moisture. Tak berubah pun. Tapi kita rasa secara relatif. Secara relatif. Udara semakin lembab. Okay, bila relatif mati naik, menghampiri 100%, maka kita rasa udara semakin lembab. Okay. Last question. Adakah ada exit temperature ni, ataupun exit condition ni, comfortable untuk manusia? ASHRAE, ASHRAE dah produce satu standard range of comfort level. Okey, ASHRAE dah produce satu standard range of comfort level sebagai guidance untuk air conditioning design. Oleh sebab manusia ni pelbagai jenis, ada 7 bilion manusia dan 7 bilion personal preference personal comfort requirement. Saya dengan kamu tak sama, kamu dengan mak ayah kamu pun tak sama Daripada sekali comfort requirement. Contohnya saya suka suhu Dua puluh lapan. Kamu suka suhu dua puluh. Lantai humidity pula saya suka udara lembab. Kamu suka udara kering. Nah, itu yang membuat kita comfort. As a comfort. So, oleh sebab ada kepelbagaian ini. Maka Ashley produce satu standard range. Okay, satu standard comfort range. Untuk suhu, comfort range dia adalah twenty two to twenty seven degree Celsius. Dua puluh dua ke dua puluh Dajah Celsius. Itu standard comfort range untuk manusia. Sebagai guideline untuk design aircon. 22 ke 27. Of course, ada setengah manusia yang tak berada pada standard range ni. Dia suka suhu lebih tinggi daripada 27 ataupun lagi rendah daripada 22. Ha, tu itu kira tak ada masalah lah because this is just a guidance, standard range yang sebagai guidance untuk design. Okay, untuk relative humidity pun ada standard comfort range. Okay, relative humidity. Ha, temperature tadi 22 ke 27. Relative humidity, secara logiknya di tengah-tengah. Iaitu 40 to 60%. 40 to 60%. That is the standard comfort range untuk manusia. Ha, maka kalau kita tengok our example 1, sistem ini. Proses penyejukan itu berjaya ke tidak untuk mem membawa udara daripada, saat, daripada keadaan suhu tinggi dan 50% net humidity berjaya ke tidak jadikan dia lebih comfortable. Berjaya ke tidak? Ha, belum, belum berjaya sebab temperature outlet ni masih lagi lebih tinggi. Masih lagi higher than 27. Net humidity 67%, oh ha, tinggi, lebih tinggi daripada comfort range. Comfort range sepatutnya 40 to 60 saja. Ha, maka The cooling process be tidak berjaya untuk uh, apa treat the air, okay, merawat udara ni kepada keadaan yang mem memenuhi standard comfort requirement. Dia okay, tidak berjaya. Nah, tetapi ini sebagai asas sajalah untuk kita faham macam mana flow of analysis. So as air conditioning engineer nanti bila kamu nak design satu sistem aircon, nah, try lah, try untuk dapatkan satu sistem yang mana dapat sentiasa dapat memenuhi comfort level requirement iaitu 22 to 27 degree C dan juga 40% to 60% relative humidity. Alright. So for today sampai, sampai example 1 sajalah. So uh, ada apa-apa soalan tentang example 1? Tentang calculation method ni. Ada apa-apa soalan? Hmm. Tak ada saya. Okay, saya. Okay je, so kamu boleh go through balik lah nota-nota ni saya akan letak dalam kelas immediately uh, dalam chapter 6, uh, sorry dalam channel untuk chapter 6 air conditioning. Okay, kamu go through dan next week kita akan sambung untuk proses-proses yang lain ni. Humidification, dehumidification. Alright, so kita akan buat benda yang sama je, mass balance dan energy balance untuk setiap proses. Okay, so thank you very much Tu hari ini. Kita dah berjaya selesaikan separuh daripada content untuk air conditioning system. <coughs> okay, so insyaAllah kita akan sambung lagi next week. So, minggu ni tak ada apa-apa lah. Okay, so. okay, tak ada apa-apa soalan. So, okay terima kasih banyak insyaallah kita jumpa lagi next week assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. thank you sir thank you sir saya post ni terus